Selamat datang kami ucapkan, moga diiringi restu ilahi. Yang berusaha yang berusaha Prof. Dr. Ahmad Puad bin Maksum, Dekan Pusat Pengajian Siswazah, Universiti Sultan Zainal Abidin Uniza. Yang berusaha Dr. Yuslaini binti Yunus, Ketua Jabatan Perancangan Penyelidikan dan Inovasi, Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail. Yang berusaha Dr. Mas Nobani binti Abu Samah, Penyelaras Program Seminar Penyelidikan dan Inovasi, Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail. Saudara Muhammad Haziq bin Abu Shah, Pengerusi Jawatankuasa Seminar Penyelidikan Pendidikan Pelajar Ambilan Jun 2018 IPG Kampus Datuk Razali Ismail. Seterusnya, Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, para pensyarah, Barisan Jawatankuasa Pelajar Seminar Penyelidikan Pendidikan, warga Dewan serta warga maya yang sedang menonton secara dalam talian menerusi siaran langsung di Facebook dan YouTube IPG KDRI yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hadirin sekalian, kita akan teruskan kepada persidangan Seminar Penyelidikan Pendidikan Pelajar Ambilan Jun 2018 IPG Kampus Datuk Razali Ismail, sesi pertama pada hari ini. Dengan segala hormatnya, majlis menjemput dan mempersilakan pembentang pertama, Saudari Nurul Atikah binti Ali Zafar dari unit TESEL 5 untuk membentangkan kajiannya. Dipersilakan. Testing, 1, 2, 3. Alright. Assalamualaikum and a very good morning I bid to everyone. My name is Nurul Atika binti Ali Zafar, and today I will be presenting my research titled Using Phonemic Heroes to Improve the Use of N or But among Year 3 Zamrud pupils. And this research was done under the constant supervision as well as guidance of Dr. Sakya. Moving on, before I proceed in depth, I would like to elaborate on the context or background of the study. First things first, writing is a difficult skill to master, and this is observed in the pupils' writings where they lacked clarity as well as cohesiveness. So cohesive ties, especially conjunctions, have a substantial relation to meaning making as well as meaning comprehension in text. Unfortunately, most students display an inability to apply the correct conjunctions in writing due to their lack of understanding regarding cohesive devices. And if we take a look at conjunctions specifically, it is listed as a grammatical element in the English language. And according to the CEFR, the grammar is to be taught starting in primary year 3, explicitly not in isolation, which means that the grammar will be integrated along with the 4 primary language skills. But because of its perceived status as a secondary skill, it is often overshadowed in favor of other aspects in the English language. As a result, there is very little emphasis and proper evaluation of its mastery is seldom done. And pupils will continually encounter difficulties in producing coherent sentences when they are writing. Okay, next. What is the urgency and what is the problem? What happens if we leave this problem unresolved? Well, first, it will have a detrimental quality on the pupil's quality of writing. Okay, effect on the quality of writing, as well as it will impede the pupil's meaning-making abilities. As we all know, compositions with excellent quality requires cohesion. And cohesion is important because it underlies coherence and it ensures that the text sticks together. And also an affirmation of one's mastery in the language can be seen through his and her ability to produce sentences or writings with excellent organization of idea as well as cohesion. So this is why without cohesive devices, there would be production of choppy, incoherent sentences, and misuse of improper cohesive ties could also lead to incomprehensible sentences.
This is why remedial and intervention is needed, because if we are unable to uproot this issue, especially at these tender and delicate years where pupils are still young, they still have a large learning capacity, if they cannot grasp even the most basic form of conjunctions, they will encounter difficulties in creating more advanced and complex sentences in secondary or tertiary level of education. Next, the purpose of this study is to gain an insight on the use of a digital comic to improve the usage of and or but in year three's pupil writing. We have the research objectives. The first is to improve the use of and or but in year three's pupils writing, as well as to attract their interest in learning about conjunctions using the digital comic Phonemic Heroes. Next, and these are the research questions set for this study, which will be answered towards the very end of this research. Does Phonemic Heroes? Okay. Next, let's again. Next, these are the significances of this research. It is hoped that this study would benefit the following parties, starting with students. It is to inform them regarding the importance of cohesiveness in writing and also the negative implications if they are overlooked. It is also to motivate them not only to learn but understand, practice, and apply conjunctions in their writings. As for teachers, this research is hoped to actually help them and assist them in reflecting their own pedagogies and to identify the best method to deliver the subject matter, especially a tricky topic like writing and also grammar. Next, these are the past researchers that support the studies. First, we have studies in 2013. It is discovered that there is a strong correlation between reading and writing. So pupils with limited reading abilities actually are less adept at using coherent linkages as compared to those who are more proficient readers. This is why the author suggested to use reading materials with high density of cohesive links, not only to develop reading comprehension, but also improve their understanding of conjunctions. And then we have Yasudo, which discuss a similar issue whereby pupils are more dependent on lexical cohesiveness rather than conjunctions, which led to a lot of production of fragmented sentences. This is why Yasudo proposed the use of integral, meaningful learning experiences. So pupils would have a fun learning experience as well as something that is more cognitively engaging. Then we have Dopker in 2018, which used Toon Books. It is a comic to improve the pupils' decoding abilities as well as their writing abilities. And 11 out of 12 of the participants actually showed remarkable improvement in decoding, identifying main ideas, key details, as well as making connections. So this is why comics can actually be a good alternative for pupils because it contains a multitude of visual cues as well as supporting text that allow an interpretive process to happen. And last but not least, we have Wan Chen in 2019. He approached an interesting idea of using game-based writing environment to not only improve the pupils' textual cohesion, but also to develop a positive outlook towards writing. And this study has been a success because the pupils demonstrated elevated interest and motivation in learning conjunctions and also textual cohesion. Next, there are 3 participants in the study, and the names indicated there are actually pseudonyms, which means they're not actual names of the participants. All of them are from the same class, which is Tri Zamrud in Sekolah Kebangsaan Inanam 2 in Kota Kinabalu, Sabah. So they are actually selected based on a preliminary investigation done prior before the intervention. They are selected based on their diagnostic test, their pre-test worksheet, as well as an interview with their English language teacher. So the pupils demonstrated a weak understanding of conjunctions. The diagnostic test had 10 multiple choice questions, and the 3 participants were only able to score 4, 4, and 5 respectively, which were the lowest compared to others in the class. And in the pre-test worksheet, there are 15 questions,
10 being multiple choice, and 5 fill in the blanks questions. Again, their scores were below average, only 8, 6, and 6 out of 15. And an interview with the English teacher actually revealed they belong to an average level of proficiency, but they struggled with reading and speaking activities. They are intelligent students, but they tend to shy away from writing or speaking exercises. Next. This is what the digital comic looks like. This is the Phenomic Heroes. As you can see, all these characters are designed in a childlike manner with vibrant colors to attract the young learners, especially in learning about the conjunctions. And these characters play a very important role. They actually personify each of the conjunctions, and their superpowers are actually explanations on how to use the conjunction. So if you go through the web page, you will see the characters, and under each of their banners, there would be stories. And it is a simple four-paneled story with dialogues and simple narratives. You can also see the conjunctions are color-coded according to their heroes. As of now, there is a total of 6 comics. Next. So in the Phenomic Heroes, you can find 2 activities. The first one is pretty straightforward, spot the error game. There are a total of 9 questions, and it is divided into 2 stages. The first stage is an easy stage where pupils would have to locate the error in conjunctions in the comic itself. And then in the second stage, it would be a more progressively harder challenge. It has average and hard level of difficulty where pupils will be presented with 2 sentences and they have to figure out which one is using the conjunctions correctly and incorrectly. As for the funnomic activity, there are 2 modes, the cafe mode as well as the race mode. So the race mode here is pretty self-explanatory. The pupils have to answer 20 multiple choice questions as fast as they can, and the one who finishes first will be declared as the winner. And then we have cafe mode, which is less competitive, and the pupils only have to plan, strategize their activities out by answering questions, and the rewards they get will allow them to actually upgrade their cafe. Next. These are the methods that I've used. There is document analysis, observation, as well as interview. So worksheets, we have pre and post test, and post test was administered at the end of each cycle. This was done through quizzes, and this study was actually done during the lockdown, so it was entirely online. And then we have the students' feedback form. It has 6 statements, and pupils have to choose whether they agree or disagree with the statement. And this was given to them through Google Form. And then we have students' behavior protocol under observation, where there are 5 criteria being outlined. So the observer, which happens to be my colleague, will observe and leave descriptive notes of the pupils' behaviors throughout the entire session. And last but not least is a semi-structured interview. This format is more casual and relaxed, and the pupils were allowed to express their opinions using Malay language, because I find that they don't have to fear about using English when they share about their opinion. And all this data, once they are collected, they would be thematically analyzed, starting with the transcription of data and then indexing, generating initial codes, and eventually categorizing those codes into themes. Next. So the study has 2 cycles, and the implementation took approximately 1 hour. So the reason why I did a second cycle was because during the first cycle, based on the students' feedback and interview, they said that they weren't able to distinguish the uses of the conjunction. And I find that the comics illustrated all the conjunctions at once, which created confusion for the pupil. So I decided to add an individualized comic to give them a better clarification of the conjunction. Next. And these are the findings, starting with the worksheets. As you can see, all the pupils showed remarkable and significant improvement. Participant 1 and 3 managed to score 15 out of 15, and Ikwan scored 12, which was 3 points lower, but regardless, it was above average. Next. And this is the summary of all the themes that is found and extracted from the 3 data sources. And you can see that the reoccurring themes or the most common patterns you can find here is understanding as well as interest. And these themes are used
to answer the research questions that were earlier mentioned in the beginning of this presentation. Next. To conclude, it is discovered that the Phenomic Heroes was indeed effective in helping improve and facilitate the pupils' understanding of NO but in NO but and also their interest in learning about conjunctions. Next, what I would recommend if you want to use this sort of intervention, because how you use this intervention is totally up to your creativity to maximize its usefulness. You can use it to teach vocabulary or even use it for language arts. You can have the characters reimagine, also do a simple reader's theater with the kids. But what I would suggest for future improvisations is that there would be inclusion of audio files, so not only you're teaching pupils reading and writing, but also listening and speaking. And lastly, to embed the game online activities into the website itself, Phenomic Heroes is very reliant on external sources, look at also learning apps. So it would be nice to have learning material as well as your activities all in one place. So this way, the pupils or the users will not have to be redirected to a different tab or window. Okay, next. These are all the appendices, pictures and screenshots taken from the first session all the way to the second session. And consent was also, the guardians gave consent for these pictures to be shown. Next. So these are tables to show the themes that was discovered in all the data. Next. And these are all the appendices for the study. Next. And next. So this is the feedback form. Next. The student behavior protocol. And lastly, one of the interview transcript for the first question. Okay. That is all from me. Thank you. Majlis mempersilakan Profesor Dr. Ahmad Puad bin Maksum, Dekan Pusat Pengajian Siswaza, Universiti Sultan Zainal Abidin untuk mengemukakan soalan. Dipersilakan. Ni bidang terjun je ni. Komentar bidang terjun Okay, Nurul Atikah I would say your presentation was excellent. And your attempt, the research topic is very interesting, that you are using the digitalized comic as the intervention. And the findings, you attempt to execute three different methods. You did document analysis, interview. What were your content analysis, interviews, and observation? Yes. And in the end, I noticed that you did triangulation. Yes. So that's actually a very good attempt, because very few students at degree level, they manage to do triangulation. So your effort is very much commendable. Congratulations to you. Thank you Okay. very much. My only comment is because you chose only 3 participants. So hopefully, whether in your report you come up with like some justification why you chose the 3 participants. What was the reason behind it? I mean, were they, for example, belong to maybe the excellent or the medium and the weak category? That is not clear. But overall, for first degree research project, although the number is very is still is we should consider as very few, but is sufficient for degree level research project. And my other comment is because in your report you report the names of the respondent. So whereas in research you have what we call the research ethics. So what does it mean? That you have to honor the anonymity of the respondent. For example, you can claim respondent 1 or respondent A, B, and C rather than revealing their actual name, because they have some repercussion to the respondent. So you must honor that anonymity to respondent.
not only to you, but I think to the rest of your colleague. For example, when you do interview, and when you are doing the reporting, you can only put a code of the designation of the respondent without revealing the name, because then you can have very objective and very honest response from your respondent. But overall, I'm very impressed with your finding, with your presentation. Excellent job. Okay. Thank you very much. I'll keep that in mind. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Prof. Dr. Ahmad Fuad bin Maksum atas soalan yang telah diujarkan sebentar sahaja lagi. Dipersilakan Dr. Azlinda binti Abdul Aziz dan Dr. Mas Norbani binti Abu Sama untuk mengemukakan soalan kepada pembentang. Sesi soal jawab dibuka selama 5 minit. Hello. Okay. Yeah. First and foremost, congratulations. Yeah, Nurul you, Afika. Doctor. I think if Professor already commented on you, so I would second that. Yeah, it's such a wonderful presentation, and I think what you're doing is very close to us teachers. Yeah, and it will benefit others as well. So because we have to evaluate, and then there's a mark that we're supposed to ask you questions, yeah, for that. So I have a question. What would you consider to be the most rewarding aspect of the research or the process of carrying out the research? For me personally, after going through the experience of conducting a research, from not knowing how to conduct to actually learning and planning everything until it's done, I would say the most rewarding part was actually to be able to see the pupils improve. It was all that I wanted. It was because the characters were actually all hand drawn, and then I actually had them digitalized. So to see them enjoying while reading and also to learn from the entire experience, that for me was the prize, the entire reason why I even did it. So that is what I would say. Okay, congratulations for being the chosen presenter in this seminar. Okay, one question. Why did you choose to study grammar? The reason why I choose to study grammar is previously in the KSSR curriculum, it was separated so teachers could actually choose to include them in their lessons. But now in the CEFR, it is integrated with other language skills. We have listening, reading, speaking, and writing. But because of there is much emphasis on only listening, speaking, or the four primary language skills, I find that grammar, despite it being mentioned as a language focus in the scheme of work, it is often overshadowed or in favor of the mastery of the other four language skills. So I find that prioritizing grammar could actually help them to not only improve in terms of writing, because all the skills are actually interconnected. So I believe if there is mastery in one, it will also lead to pupils to be able to master all the four the language skills. Terima kasih diucapkan kepada panel dan saudari Nurul Atikah binti Ali Zafar dari unit Tes 5 atas pembentangan yang menarik sebentar tadi. Seterusnya, majlis menjemput Saudara Muhammad Syahmi bin Kipul dari unit Bahasa Melayu 4 untuk membentangkan kajiannya. Dipersilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. InsyaAllah pada hari ini saya akan bentangkan sebelum tu saya kenalkan nama saya dulu. Saya Muhammad Syami bin Kipul, merupakan pelajar option Bahasa Melayu dan pensyarah penyelia saya adalah Dr. Nurizan binti Muhammad. Jadi pada hari ini saya akan terangkan laporan kajian saya bertajuk Pengaplikasian Ritmokas bagi meningkatkan penguasaan penggunaan kata senama dari dan daripada dalam kalangan murid 3 Abu Bakar As-Siddiq. Jom kita tengok refleksi pengalaman lalu saya. Masalah yang dihadapi adalah murid tidak dapat membezakan fungsi kata seni nama dari dan daripada. Kemudian murid juga mengalami masalah untuk menggunakan kata seni nama dari dan daripada dalam ayat. Salah satu faktornya adalah proses PDP yang membosankan walaupun telah menggunakan kaedah pembelajaran kolaboratif. Hasil tinjauan literatur saya juga membuktikan bahawa guru-guru mengalami masalah untuk menjalankan PDP yang menyeronokkan khususnya bagi aspek kemahiran tata bahasa. Okay, seterusnya kita akan lihat konteks kajian. Saya merupakan guru praktikum di SK Pusat Cabang 3 semasa praktikum fasa 1 iaitu pada tahun lepas dan mengajar subjek Bahasa Melayu bagi murid tahun 3 Abu Bakar As-Siddiq. Jadi jumlah murid yang terlibat adalah 35 orang. Okay, semasa PDP tersebut, saya dapati terdapat beberapa murid yang sangat lemah dalam topik kata seni nama khususnya dari dan daripada. Oleh itu, saya telah melaksanakan kajian ini untuk membantu murid tersebut. Okey, seterusnya adalah fokus kajian ini. Fokus kajian ini adalah untuk membantu 3 peserta kajian menguasai kata seni nama dari dan daripada dengan menggunakan Ritmokas iaitu alat aktiviti saya untuk membantu peserta kajian. Kajian ini amat perlu dilaksanakan kerana fasa seni nama merupakan salah satu unsur predikat yang wujud dalam pola ayat Bahasa Melayu. Kalau murid tak tahu bagaimana nak menggunakan frasa senama ini dalam ayat, maka dia akan mengalami kesan untuk membina ayat yang pelbagai. Okey, seterusnya kita akan lihat objektif kajian. Yang pertama adalah untuk membantu murid membezakan fungsi kata senama dari dan daripada melalui penggunaan Ritmokas. Yang kedua, untuk membantu murid mengaplikasikan kata senama dari dan daripada dalam ayat dengan betul melalui penggunaan Ritmokas. Yang ketiga, meningkatkan pencapaian murid dalam ujian kata senama dari dan daripada melalui penggunaan Ritmokas. Seterusnya kita akan lihat soalan kajian pula. Okey, soalan kajian pertama, bagaimanakah murid membezakan fungsi kata senama dari dan daripada melalui penggunaan Ritmokas? Yang kedua, bagaimanakah murid mengaplikasikan kata senama dari dan daripada dalam ayat dengan betul melalui penggunaan Ritmokas? Yang ketiga, sejauh manakah pencapaian murid dalam ujian kata seni nama dari dan daripada dapat ditingkatkan melalui penggunaan Ritmokas? Okey, seterusnya kita akan lihat alat intervensi saya yang dinamakan sebagai Ritmokas. Okey, Ritmokas ni merupakan akronim kepada Ritma Modul Kata Senama. Jadi saya telah menyediakan modul pembelajaran untuk ketiga-tiga peserta kajian saya. Okey, untuk pembinaan saya punya alat intervensi ini, saya menggabungkan 3 perkara penting. Yang pertama, kaedah didik hibur. Yang kedua, teori kerjasama pelbagai. Dan yang ketiga, teknologi maklumat dan komunikasi. Untuk merealisasikan ketiga-tiga perkara ini dalam saya punya modul ni iaitu Ritmokas, saya telah menyediakan nota grafik, video interaktif, bahagian jom menyanyi, jom main muzik dan jom uji minda. Okay, model kajian tindakan yang saya gunakan adalah model tindakan Camis dan McTaggart yang bermula dengan mereflect, kemudian merancang, bertindak dan memerhati. Untuk kajian saya ini, saya hanya menggunakan satu golongan saja kerana objektif kajian dan soalan kajian dapat dijawab semasa golongan yang pertama. Berikut merupakan peserta kajian saya. Terdapat 3 peserta kajian terlibat yang saya labelkan sebagai PK1, PK2, PK3. Jadi jantina bagi PK1 adalah lelaki dan PK2 dan PK3 adalah perempuan. Seterusnya kita akan lihat ciri peserta kajian PK1. PK1 ni seorang yang aktif, suka bercakap, fokus mudah terganggu dan suka aktiviti fizikal. Daripada ciri-ciri ni kita dapat kenal pasti bahawa PK1 ni seorang yang physical smart seperti yang dinyatakan dalam teori kesihatan pelbagai. Kemudian PK2, dia seorang yang pemalu, introvert, minat muzik, mendengar arahan guru. Daripada ciri-ciri ni kita dapat tahu PK2 ni seorang yang muzik smart. Yang seterusnya adalah PK3, seorang yang aktif, mudah hilang fokus dan suka memberi idea dan mempunyai keyakinan yang tinggi. Daripada ciri-ciri ni kita dapat tahu PK3 ni seorang yang physical smart sebab dia suka benda yang banyak bergerak, tapi bila kalau aktiviti tu banyak tak bergerak, dia akan hilang fokus. Okey. Seterusnya kita akan lihat tahap penguasaan setiap PK ni. PK1 tahap
penguasaan dia kepada kata senama daripada itu pada tahap 2 sama juga dengan PK3 dan PK2 pada tahap 3 iaitu memuaskan. Mengikut DSKP, standard prestasi tu, tahap 2 ni maksudnya murid tu mempunyai tahap penguasaan bahasa yang lemah dan terhad dan memerlukan bimbingan dan latihan daripada guru. Kalau tahap 3 pula, dia punya tahap penguasaan bahasa tu sederhana dan memerlukan bimbingan guru untuk mengaplikasikan pengetahuan. Okey, seterusnya adalah instrumen kajian saya iaitu ada 3, temu bual, analisis dokumen dan ujian pra dan ujian pasca. Untuk temu bual ni saya buat secara berstruktur dengan temu bual ni saya gunakan untuk mengetahui kebolehan PK, membezakan kata sinama. Untuk analisis dokumen juga adalah saya menggunakan analisis hasil kerja murid, bahagian bina ayat dan menganalisis transkrip temu bual. Dan yang terakhir ujian pra dan pasca saya gunakan untuk membandingkan prestasi murid. Saya gunakan saya laksanakan secara bertulis pada kertas. Untuk instrumen kajian ni saya sahkan menggunakan triangulasi kaedah. Okey, seterusnya adalah pelan tindakan saya sesuai dengan model yang saya gunakan iaitu ada 4 langkah. Yang pertama mereflek, merancang, bertindak dan memerhati. Okay, kita tengok yang pertama. Yang pertama adalah mereflek iaitu membuat dan menganalisis tinjauan awal, kemudian melaksanakan kajian literatur dan yang ketiga mencadangkan tindakan yang sesuai mengikut hasil analisis dan tinjauan awal. Di sini ada 3 tinjauan literatur yang utama dalam kajian saya iaitu yang bertajuk pelaksanaan pelajaran menyeronokkan dalam PDP Bahasa Melayu. Yang kedua, penggunaan muzik dalam PDP Kejap Mali Kemerahan Hidup Sekolah Rendah. Yang ketiga, kajian pengajaran, penerapan teori kesan pelbagai dalam pengajaran jenis-jenis ayat. Okay, seterusnya adalah merancang. Pada fasa ini saya merangka tindakan yang perlu dibuat. Saya mewujudkan rimokas dengan elemen didik hibur dan menjadikan teori kerjasama pelbagai sebagai asas kepada pembinaan rimokas. Kemudian mendigitalkan modul rimokas melalui pengimplementasian KMK. Okay, seterusnya adalah fasa bertindak. Dalam fasa ini saya melaksanakan tindakan secara kolaboratif. Maksudnya ketiga-tiga peserta kajian itu terlibat semasa saya melaksanakan PDP. Kemudian terdapat 5 langkah. Yang pertama set induksi, nota grafik dan video interaktif, menyanyi dan bermain alat muzik dan yang keempat latihan adaptif dan yang kelima penutup. Yang terakhir sekali adalah memerhati. Saya telah menilai langkah tindakan, mengutip data dan menganalisis data untuk mengetahui keperluan golongan kajian seterusnya. Okay, berikut merupakan pelaksanaan pelan tindakan yang bermula daripada set induksi. Jadi untuk set induksi ini saya telah membuat analogi supaya murid dapat membuat hubung kait antara perbuatan saya dengan isi pembelajaran. Lepas itu saya dapat memastikan murid tu bersedia untuk belajar dan ada minat untuk teruskan pembelajaran pada hari tersebut. Okay, ini merupakan nota grafik dan video interaktif. Langkah seterusnya iaitu saya gunakan nota grafik dan video interaktif ni untuk dedahkan murid dengan konsep kata sinama daripada secara banding beza. Kalau dapat kita lihat di situ gambar sebelah tu, daripada tu kita tak sebelah-sebelah. Sebab bila kita banding bezakan, murid tu senang faham. Okey. Kemudian murid juga akan menonton video interaktif. Yang last sekali saya perlu mahir untuk menerangkan konsep bersama dengan mudah kepada PK. Okey, seterusnya adalah aktiviti menyanyi dan bermain alat muzik. Pada langkah ini murid bersama-sama menyanyikan lagu kata sama dari dan daripada. Murid juga bermain alat muzik sambil menyanyi dan aktiviti nyanyian dan bermain alat muzik ini bertujuan untuk meningkatkan kepekaan PK. Ini contoh bahagian jom nyanyi dan main muzik dalam modul saya. Saya rasa saya perlu menyanyi untuk pastikan tuan-tuan perempuan semua dapat lihat keseronokan dalam kelas tu. Okey, sekejap . Okey, untuk modul saya ni saya sediakan lagu dengan melodi lagu kanak-kanak iaitu Bapa Ku Pulang Dari Kota supaya murid tu lebih familiar untuk nyanyikan lagu ni. Okey, Kata sendi nama dari digunakan di hadapan frasa nama yang menyatakan masa, arah atau tempat-tempat. Itulah dia, oh hukuman. Kata sendi nama daripada pula hadir di hadapan frasa nama yang menyatakan hal yang lain-lain seperti manusia, haiwan dan benda. Daripada lagu tu, murid tu dapat tahu macam mana kata senama tu berfungsi.
Okay, seterusnya langkah seterusnya pelaksanaan pelan tindakan seterusnya adalah kuis interaktif. Okay, kuis interaktif ni berbentuk latih tubi untuk mengukuhkan konsep kata sinama yang sudah terima murid, kemudian memudahkan fikir mengecam kepelbagaian fungsi kata sinama daripada, dan pekaji juga telah memainkan peranan yang sangat penting untuk memurnikan ayat yang dibina oleh fikir. Okay, akhir sekali adalah penutup. Saya cuba untuk membentuk sikap positif dari fikir, menggalakkan murid siasat arti dan rajin bertanya pada kelas yang mendatang dan menasihati murid agar tidak berasa malu sewaktu PDP. Sebab salah satu faktor lainnya suatu PDP itu tak berlangsung dengan baik adalah kerana murid berasa malu. Okay, seterusnya adalah dapatan kajian. Untuk dapatan kajian pertama adalah Rimokas dapat membantu murid membezakan fungsi kata senama dari dan daripada. Untuk membuktikan dapatan kajian ini, saya menggunakan kaedah temu bual. Saya telah membuat analisis kandungan. Kalau tengok yang tu soalan pertama saya, bagaimanakah perasaan kamu semasa belajar menggunakan Rimokas? Saya telah mencari kata kunci bagi konsep seronok. Jadi pada situ kita nampak seronok, gembira, happy. Daripada hasil analisis transkrip temu bual ni, saya dapat konklusikan dalam bentuk jadual. Yang pertama, keseronokan semasa menggunakan Rimokas. Ketiga-tiga peserta kajian seronok menggunakan Rimokas. Yang kedua, dia berjaya membezakan kata senama melalui Rimokas dan dapat memberikan contoh perbezaan kata senama dari dan daripada dengan betul setelah Rimokas ni digunakan kepada mereka. Okay, seterusnya, dapatan kajian seterusnya adalah Rimokas dapat membantu murid mengaplikasikan kata senama daripada dalam ayat. Untuk dapatan kajian ini, saya telah menggunakan analisis dokumen terhadap ujian pra dan pasca pada bahagian binaan ayat. Jadi saya telah membagikan kepada dua tema, iaitu aspek ayat dan aspek frasa. Pada aspek ayat, saya fokuskan analisis kepada tanda baca dan penggunaan huruf besar dan huruf kecil dan kandungan subjek dan predikat dalam ayat. Untuk aspek frasa pula, saya fokuskan kepada binaan frasa senama yang betul, pemilihan kata senama yang tepat mengikut konteks dan susunan unsur dalam frasa yang betul. Jadi kalau kita lihat di sini, PK1 ni pada ujian pra, dia cuma mengalami masalah pada binaan frasa senama yang betul dan pemilihan kata senama yang sesuai. Jadi selepas tindakan disanakan, PK1 ni cuma mengalami masalah pada tanda baca dan penggunaan huruf besar dan huruf kecil. Ini gambar hasil analisis PK1. Okay, seterusnya PK2. PK2 pula pada ujian pra tu, dia cuma mampu membina ayat yang mempunyai subjek dan predikat. Maksudnya dari segi frasa senama, dia tak berjaya nak membuat yang terbaik. Tapi pada ujian pasca, dia dapat pastikan bahawa dia memenuhi aspek ayat dan aspek frasa senama dari dan daripada. Ini contoh hasilnya daripada 5 markah menjadi kepada 10 markah. Okay, seterusnya adalah PK3. Dia cuma mampu untuk membina ayat yang mengenai subjek dan predikat, dan pada ujian pasca dia berjaya memastikan dia memenuhi aspek ayat dan aspek frasa yang saya kaji. Okay. Ni contohnya, kalau tengok sebelum ni dia banyak tak dapat jawab soalan tu. Selepas dia dapat jawab dengan cemerlang. Okay, ni adalah dapatan kajian yang terakhir, iaitu Rimokas dapat meningkatkan pencapaian murid dalam ujian berkenaan dengan kata senama. Kita dapat lihat ketiga-tiga fikir itu menunjukkan peningkatan yang sangat baik. Okay. Yang terakhir sekali adalah rumusan. Setiap objektif kajian dapat dicapai dan semua soalan kajian berjaya dijawab melalui dapatan kajian ditunjukkan. Alat intervensi yang dibina sangat efektif apabila memenuhi kehendak dan minat murid. Sebab tu saya menjadikan teori kesan pelbagai itu sebagai asas kepada pembinaan Rimokas. Yang terakhir, kajian ini boleh dilaksanakan kepada unsur-unsur tata bahasa yang mengelirukan murid seperti kata tugas, ialah dan adalah. Okay, di kesempatan ini saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada pensyarah penyanyi saya, Dr. Rizan binti Muhammad, kerana telah membantu saya untuk menyiapkan laporan kajian saya pada hari ini. Itu saja. Sekian, terima kasih. Dipersilakan Dr. Nurlaila binti Mat Zain dan Dr. Ma'ali bin Abdul Ghani untuk mengemukakan soalan kepada pembentang. Dipersilakan. Okey, terima kasih diucapkan kepada saudari pengerusi majlis. Okay. Pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniah kepada Muhammad Syahmi atas pembentangan yang begitu menarik lah pada saya. Okay. Tahniah juga kerana anda telah sampai ke peringkat ini. Okay. Cuma satu saja soalan yang saya ingin kemukakan.
Okey, kalau kita tengok dari segi peserta kajian, okey, anda telah memilih seramai 3 orang kan peserta, okey. Jadi soalan saya, um, mengapa anda memilih seramai 3 orang dan berdasarkan justifikasi itu, um, dan bagaimana cara anda memilih peserta tersebut? Okey, sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa saya pilih 3 orang? Sebab 3 orang tu merupakan murid yang paling kritikal dalam aspek kata senama daripada. Kalau murid lain tu dia okey lagi. Jadi saya nak bantu ketiga-tiga tu supaya tak tertinggal daripada kawan-kawan dia. Sebab bila dia tak dapat mengaplikasikan kata senama dari dan daripada itu dalam ayat, dia ada masalah untuk belajar topik-topik yang akan datang, khususnya dalam aspek pembinaan ayat. Jadi untuk memilih peserta kajian tu, saya buat tinjauan menggunakan temu bual dan analisis dokumen terhadap dokumen-dokumen yang lalu, iaitu hasil kerja murid. Daripada situ saya dapat tahu dia mempunyai masalah, khususnya untuk menggunakan kata senama daripada tu dalam ayat. Kalau daripada hasil tinjauan tu, murid tu hanya tahu saja daripada tu, tapi tak dapat gunakan dengan betul dan tepat mengikut sistem tata bahasa Melayu yang sebenar. Itu je. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini adalah soalan maut untuk saudara. Terlebih dahulu saya ucapkan tahniah kepada Syahmi kerana melaksanakan kajian tindakan dengan urutan yang betul. Ya. Semasa saya mula-mula mengajar anda untuk 3013 dahulu pada semester pertama, ya, saya masih ingat anda present dalam tutorial dengan sangat bagus. Dan saya jangkakan anda akan muncul sekali lagi membuat persembahan pada saat-saat akhir pada semester 8. Jadi tahniah, selain daripada mewarisi ketampanan dan sebagainya tu, ada walau bagaimanapun dalam research ini kita tidak boleh bergantung kepada ketampanan pada masa lalu. Dia harus juga kita lihat kepada kekuatan kajian kita ni, ya Syahmi. Jadi sebagai anak Melaka, tahniahlah saya ucapkan. Walaupun Melaka sudah tidak ada sultan sekarang. Baik, saya lihatlah ada kekuatan-kekuatan dalam kajian tindakan ini dan kajian ini sangat berguna. Terutamanya apabila dia dibimbing oleh pensyarah yang sangat berpengalaman dalam bidang kajian tindakan. Jadi saya, yang lain-lain saya tak ada isu besar kerana anda telah melaksanakan proses-proses dalam pelaksanaan kajian kualitatif dengan baik, terutama dalam analisis dokumen, temu bual secara struktur. Ya. Sepatutnya saya juga bertanya, ya, mengapa anda tidak menggunakan temu bual secara tidak berstruktur, tetapi anda mempunyai andaian dan jawapan yang tersendiri. Ujian pra dan pasca anda juga menarik, ya, dia merupakan asas-asas yang sangat kukuh dalam kita melaksanakan kajian tindakan. Cuma satu soalan saja Syahmi, ya. Ada nampak Mami marah? Tak ada, ya. Mami tak marah di sini sebab kita bukanlah satu persembahan nyanyian, ya. Kita hanya ingin melihat kekuatan anda menghasilkan satu kajian, ya. Jadi hasilan daripada kajian ini, apakah kajian susulan ataupun kemungkinan kajian-kajian yang berkaitan dengan kajian anda ataupun idea-idea baru yang anda boleh kemukakan untuk kajian seterusnya ataupun kepada penyelidik-penyelidik lain yang akan menjalankan kajian yang seperti ini. Boleh saya menjelaskan? Bismillahirrahmanirrahim. Untuk menjawab soalan Dr. Ma'ali tu, kajian-kajian tindakan susulan yang boleh dilaksanakan oleh pengaji lain atau saya sendiri adalah mungkin saya boleh membantu murid-murid lain untuk mengatasi kata-kata tugas yang mengelirukan. Sebab dalam bahasa Melayu ni, kata tugas merupakan bahagian morfologi yang paling mudah untuk penutur bahasa Melayu itu keliru. Contohnya macam kata sinama, sampai sekarang lagi kata sinama tu, masalah kata sinama tu boleh berlaku dalam kalangan kita. Sedangkan saya yang belajar di peringkat ijazah ni pun kadang-kadang ada masalah kata senama daripada tu. Jadi saya nak cadangkan supaya pengaji lain membuat kajian terhadap beberapa kata tugas lain seperti ialah dan adalah, ataupun kata tugas kata nama yang lain iaitu dari pada dan di. Pada dan di pun kita selalu mengalami masalah untuk gunakan dalam ayat. Okay, itu je.
Baik ya, satu jawapan yang baik ya, hasil daripada cadangan-cadangan anda ini. Jadi sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada anda. Selamat berjaya untuk kajian-kajian seterusnya. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada para panel dan saudara pembentang. Dengan segala hormatnya, majlis menjemput dan mempersilakan Saudari Najiah binti Musa dari Unit Pendidikan Agama Islam 1 untuk membentangkan kajiannya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Saya Najiah binti Musa daripada Unit Pendidikan Islam 1 di bawah penyeliaan Ustaz Sabawi bin Awan. InsyaAllah akan membentangkan kajian bertajuk kefahaman, pengaplikasian dan faktor penguasaan tajuk hukum mat dalam kalangan guru pelatih IPG KDRI. Saya teruskan kepada pembentangan. Okay, dari segi aspek latar belakang kajian, sebagaimana yang kita sedia maklum, Al-Quran merupakan wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai panduan kepada umat Islam sepanjang zaman. Dan Al-Quran mempunyai keistimewaan di mana ia merupakan gedung ilmu kerana padanya terdapat pelbagai cabang ilmu yang perlu dipelajari termasuklah ilmu tajwid. Ini Imam Al-Ghazali menyatakan bahawa pengajaran Al-Quran merupakan dasar kepada pendidikan awal kanak-kanak. Justru, usaha-usaha bagi memperkasakan kemahiran membaca Al-Quran secara bertajwid sudah direalisasikan melalui pelaksanaan kurikulum pendidikan Islam di sekolah. Namun demikian, keperluan untuk memperbaiki pembacaan Al-Quran secara berterusan amatlah dituntut ke atas setiap Muslim. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Muzammil ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waratil Quran tartila, yang bermaksud membacalah Al-Quran dengan secara tartil. Imam Al-Mawardi menafsirkan ayat ini dengan menyatakan bahawa tuntutan untuk membaca Al-Quran secara bertajwid adalah sangat digalakkan kepada umat Islam. Seterusnya, untuk penyataan masalah bagi kajian ini, yang pertama, kefahaman dan pembacaan Al-Quran secara bertajwid yang sederhana. Ini berdasarkan dapatan daripada Sabi'i, Zarina dan Siti Aisyah 2017 serta dapatan daripada Azharuddin 2011. Yang kedua, ibu bapa tidak prihatin terhadap pembelajaran Al-Quran. Ini berdasarkan kajian Muhammad Hanafi dan Hamdi 2016. Dan yang ketiga, amalan pengajaran guru pendidikan Islam yang kurang kreatif, yang mana dapatan ini adalah berdasarkan daripada kajian Rabi'ah dan Sabri 2019, Azmil dan Jahidi 2015, Fahrudin, Ibrahim dan Azmil 2014. Dan yang terakhir, penyataan masalahnya adalah kurangnya penekanan dalam bidang tajwid. Ini berdasarkan dapatan daripada Amirul Syafiq 2020. Okay, untuk seterusnya, objektif dan soalan kajian. Yang pertama, objektif kajian yang pertama adalah mengenal pasti tahap kefahaman guru pelatih Muslim di RPG KDRI dalam tajwid melibatkan hukum mat. Dan soalan kajiannya adalah, apakah tahap kefahaman guru pelatih Muslim di RPG KDRI dalam tajwid melibatkan hukum mat? Dan yang kedua, mengenal pasti tahap pengaplikasian guru pelatih Muslim di RPG KDRI dalam tajwid melibatkan hukum mat. Bagi soalan kajian tersebut adalah, apakah tahap pengaplikasian guru pelatih Muslim di RPG KDRI dalam tajwid melibatkan hukum mat? Untuk soal objektif kajian yang ketiga adalah mengenal pasti hubungan antara tahap kefahaman guru pelatih dengan pengaplikasian tajwid hukum mat. Dan soalan kajiannya, apakah terdapat hubungan antara tahap kefahaman dan pengaplikasian hukum mat dalam kalangan guru pelatih?
Bagi objektif kajian keempat adalah mengenal pasti tahap bagi faktor penguasaan hukumat dalam kalangan guru pelatih Muslim di IPG KDRI. Dan soalan kajiannya adalah, apakah tahap bagi faktor penguasaan hukumat dalam kalangan guru pelatih Muslim di IPG KDRI? Okey, seterusnya untuk teori yang digunakan dalam kajian ini, saya telah menggunakan teori taksonomi Bloom semakan 2001 yang mana terdapat 6 peringkat bagi teori ini. Yang pertama, mengingat. Yang kedua, memahami. Yang ketiga, mengaplikasi. Yang keempat, menganalisis. Yang kelima, menilai. Dan yang terakhir, mencipta. Namun demikian, dalam kajian saya hanya memfokuskan kepada peringkat memahami dan mengaplikasi. Bagi peringkat memahami, dia merujuk kepada membina makna daripada maklumat lisan, tulisan dan grafik melalui interpretasi, beri contoh dan juga menjelaskan. Manakala, bagi peringkat mengaplikasi, dia merujuk kepada menggunakan prosedur untuk melakukan atau melaksanakan sesuatu. Dalam konteks kajian tajwid saya memfokuskan kepada peringkat memahami dan mengaplikasi di mana kefahaman yang baik terhadap ilmu tajwid amat penting bagi memastikan pembacaan Al-Quran bertajwid. Okey, seterusnya untuk teori kajian yang kedua iaitu teori ekologi Bronfenbrenner 1917 di mana teori ini mempunyai 5 peringkat iaitu peringkat mikrosistem, mesosistem, ekosistem, makrosistem dan kronosistem. Dan teori ini menggambarkan bahawa persekitaran seseorang memainkan peran penting dalam pendidikan individu. Jadi dalam konteks kajian tajwid, saya hanya memfokuskan kepada peringkat mikrosistem iaitu melibatkan diri individu, ibu bapa dan juga guru di mana mereka adalah individu yang hampir dengan seseorang dan berpengaruh dalam beri penguasaan tajwid yang baik terhadap seseorang individu. Okey, seterusnya untuk tinjauan literatur. Jadi dalam menjalankan kajian saya telah melakukan pembacaan terhadap beberapa kajian-kajian yang lepas. Jadi berdasarkan kajian yang dipaparkan ini, saya dapat simpulkan bahawa yang pertama, tahap penguasaan iaitu dari aspek pengetahuan dan pembacaan Al-Quran secara bertajwid berada pada tahap sederhana. Dan yang kedua, pentilawah Al-Quran secara bertajwid memberi impak kritikal terhadap penguasaan Al-Quran. Yang ketiga, hukum mat asli dan mat far'i adalah antara aspek hukum tajwid yang perlu diberi penekanan memandangkan kurang diberi pendedahan. Yang keempat, faktor ibu bapa, guru dan rakan beri kesan kepada penguasaan Al-Quran secara bertajwid. Okey, seterusnya untuk kerangka konseptual kajian. Jadi berdasarkan teori-teori yang saya rujuk, saya telah membina kerangka konseptual kajian yang mana saya adaptasi daripada kajian lepas dan dimodifikasi bersesuaian dengan kajian saya. Di mana yang pertama, saya akan mengenal pasti tahap kefahaman hukum mat dan seterusnya tahap pengaplikasian hukum mat. Di samping itu, saya juga mengenal pasti tahap faktor penguasaan hukum mat yang terdiri daripada 3 faktor sahaja iaitu faktor diri, bapa dan guru. Dan untuk seterusnya, saya akan mengenal pasti hubungan. Adakah terdapat hubungan antara tahap kefahaman dan pengaplikasian hukum mat. Jadi kerangka konseptual kajian saya adalah sebagaimana yang dipaparkan berikut. Okey, seterusnya untuk metodologi kajian. Untuk reka bentuk kajian saya adalah berbentuk tinjauan dengan pendekatan kuantitatif di mana populasinya adalah melibatkan 204 orang guru pelatih Muslim yang terdiri daripada guru pelatih PISMP Ambilan Jun 2018 sahaja. Dan untuk pemilihan sampel, berdasarkan jadual Cauchy Morgan, 127 sampel diambil dengan kaedah pemilihan adalah kaedah persampulan rawat mudah. Bagi instrumen kajian, saya menggunakan instrumen soal sidik yang menggunakan skala Likert 5 di mana dia melibatkan 5 hukum tajwid hukum mat iaitu mat asli, mat arif disukun, mat lin, mat lazim dan mat iwad. Dan soal sidik saya mempunyai 4 bahagian iaitu bahagian A adalah latar belakang, bahagian B kefahaman hukum mat, bahagian C pengaplikasian hukum mat dan bahagian D adalah faktor-faktor penguasaan hukum mat. Dan instrumen soal sidik saya adalah adaptasi dan modifikasi daripada soal sidik Nur Azian Sapiai 2016 dan Asmadi 2020. Okey, seterusnya untuk dapatan kajian.
Untuk menjawab persoalan kajian yang pertama itu apakah tahap kefahaman guru pelatih dalam hukum mat. Jadi untuk konstruk ini dia mempunyai 16 item yang melibatkan 5 hukum tajwid mat yang disebutkan sebentar tadi. Jadi untuk keseluruhan nilai min dan sisihan piawai, min mencatatkan 4.33 dan sisihan piawai 0.93 yang boleh diinterpretasikan berdasarkan jadual Ninali dan Burstin 1994 berada pada tahap tinggi. Manakala antara skor min item tinggi adalah item saya memahami cara bacaan hukum mat asli yang betul dengan nilai min 4.46 dan sisihan piawai 0.87. Manakala bagi item paling rendah adalah dicatatkan oleh item saya memahami pengertian mat iwat dengan nilai min 3.98 dan sisihan piawai 1.08. Jadi secara keseluruhannya dapatan menunjukkan tahap kefahaman hukum mat berada pada tahap tinggi. Okey, seterusnya untuk soalan kajian kedua itu apakah tahap pengaplikasian guru pelatih dalam hukum mat. Jadi untuk konstruk ini terdapat 5 item yang dikemukakan bagi menjawab persoalan kajian yang kedua. Jadi min dan sisihan piawai keseluruhan menunjukkan nilai min 4.14 dan sisihan piawai 0.86 di mana dia dapat diinterpretasi sebagai berada pada tahap tinggi. Seterusnya untuk skor min item paling tinggi adalah item saya mengaplikasikan potongan ayat yang mengandungi hukum mat asli dengan betul dengan nilai min 4.35 dan sisihan piawai 0.94. Manakala skor min item paling rendah dicatatkan oleh item saya mengaplikasikan potongan ayat yang mengandungi hukum mat iwat dengan betul dengan nilai min 3.96 dan sisihan piawai 1.13. Jadi secara keseluruhannya menunjukkan bahawa tahap pengaplikasian hukum mat guru pelatih PISMP Ambilan Jun 2018 berada pada tahap tinggi. Okey, seterusnya untuk soalan kajian ketiga, apakah terdapat hubungan antara tahap kefahaman dan pengaplikasian hukum mat dalam kalangan guru pelatih. Jadi berdasarkan hasil analisis menunjukkan nilai signifikan iaitu 0.00 dengan nilai P lebih kecil daripada 0.05 menunjuk adanya hubungan yang positif antara tahap kefahaman dan pengaplikasian. Manakala nilai korelasi Pearson iaitu 0.806 atau 0.81 menunjukkan adanya hubungan yang kuat antara tahap kefahaman dan pengaplikasian hukum mat. Jadi secara keseluruhan dapat disimpulkan bahawa terdapat hubungan yang positif dan sangat kuat antara tahap kefahaman dan pengaplikasian hukum mat dalam kalangan guru pelatih PSMP Ambilan Jun 2018. Okey, seterusnya untuk soalan yang keempat, apakah tahap faktor-faktor itu diri, bapa dan guru bagi penguasaan hukum mat dalam kalangan guru pelatih. Secara keseluruhan nilai min mencatatkan 4.52 dan sisihan piawai 0.36 dan didapat diinterpretasi berada pada tahap tinggi. Subkonstruk paling tinggi adalah dicatatkan oleh subkonstruk faktor individu dengan min 4.61 dan sisihan piawai 0.42. Manakala subkonstruk paling rendah dicatatkan oleh faktor guru iaitu dengan nilai min 4.36 dan sisihan piawai 0.58. Secara keseluruhan dia dapat menunjukkan ketiga-tiga faktor bagi penguasaan tajwid hukum mat berada pada tahap tinggi. Okay, jadi kesimpulannya yang pertama, guru pelatih PISMP Ambilan Jun 2018 mempunyai tahap kefahaman dan pengaplikasian hukum mat yang tinggi dengan mat asli mempunyai nilai min tertinggi. Ini adalah selari dengan kajian oleh Zainora dan Ahmad Syahir 2017 yang menunjukkan tahap kefahaman tinggi bagi mat asli. Walau bagaimanapun, dapatan oleh Syahrul 2018 menunjukkan terdapat sedikit perbezaan dari segi aspek mat iwat di mana dapatan tersebut menunjukkan adanya tahap yang baik, tetapi dalam kajian ini hukum mat iwat berada pada tahap sederhana. Yang kedua, terdapat hubungan yang positif dan kuat antara tahap kefahaman dan pengaplikasian hukum mat. Dan kajian dapatan kajian ini menyokong dapatan oleh kajian Asmadi yang menunjuk adanya hubungan antara kefahaman dan pengaplikasian hukum tajwid. Yang ketiga, faktor individu mencatatkan nilai min paling tinggi berbanding faktor bapa dan guru. Dan dapatan kajian Arsyad dan Salahuddin menyokong dengan menyatakan minat individu dapat mempengaruhi pembacaan Al-Quran yang baik. Okey, seterusnya untuk cadangan kajian lanjutan.
Dari segi aspek skop, dicadangkan untuk kajian lanjutan akan melibatkan hukum mat yang lain seperti mat tamkin atau mat badal dan seumpamanya. Dan kajian seterusnya juga dicadangkan untuk mengkaji faktor penguasaan tajuk yang lain selain faktor diri ibu bapa dan guru. Untuk aspek instrumen pula, kajian yang menggunakan instrumen soal sidik dan ujian amali dicadangkan bagi kajian lanjutan bagi membolehkan penguasaan hukum tajuk diukur dengan lebih baik. Dari segi aspek populasi, dicadangkan bahawa kajian lanjutan akan melibatkan populasi yang besar seperti melibatkan semua guru pelatih IPG KDRI. Jadi setakat itu sahaja pembentasan saya. Sekian, terima kasih. Dipersilakan Dr. Nur Hijrah binti Zakaria dan Dr. Muhammad Rusdi bin Abdul Majid untuk mengemukakan soalan kepada pembentang. Sesi soal jawab dibuka selama 5 minit. Baik, terima kasih Pengerusi Majlis. Dahulu saya ucapkan tahniah kepada Najihah dan juga penyelia Ustaz Sabawi kerana telah berjaya menghasilkan satu kajian yang saya kira memberi impak kepada kita semua. Cuma saya ada beberapa soalan di sini. Yang pertama, kalau melihat kepada metodologi kajian ini merupakan kajian tinjauan yang melibatkan 204 orang siswa guru PISMP Ambilan Jun 2018 Najihah ya? Ya, betul. Okey, bermakna kajian ini merangkumi pelajar PI dan juga TESA ke? BM sekali. BM sekali. Okey. Baik, oleh yang demikian adalah lebih cantik sekiranya data untuk sampel kajian dilakukan mengikut option tadi PI, TESA dan juga BM. Jadi dia nampak lebih komprehensif laporan yang dibuat. Okey, baik. Kemudian soalan saya yang kedua, kenapa Najihah menggunakan kaedah pensampelan rawat mudah? Okey, soalan yang pertama saya ulang balik ya doktor. Pertama tadi melibatkan, kenapa tidak melibatkan pengumpulan data tu melibatkan option. Betul tak dah? Yang pertama tadi saya punya cadangan. Cadangan. Okey, yang kedua. Yang kedua, kenapa sampel rawat mudah digunakan? Okey, untuk menjawab persoalan yang kedua iaitu kenapa saya memilih kaedah persampelan rawat mudah. Jadi untuk kajian kuantitatif dengan pemilihan sampel rawat mudah, saya memilih itu disebabkan dia memberi peluang kepada semua guru pelatih untuk menjawab soalan kajian, dan tidak akan berlaku bias terhadap mana-mana individu, di mana saya memilih tu berdasarkan 127 individu yang terawal yang menjawab soalan. Menjawab tak soalan saya, doktor? Soalan dijawab kurang meyakinkan. Kurang meyakinkan saya. Okey, tak apa. Ini sebab kita ada justifikasi lah kenapa setiap kaedah persampelan itu dibuat. Setiap kaedah tu dia ada kekuatan dia lah ya. Okey, cuma di sini ada satu lagi soalan saya berkenaan dengan soalan apa tadi yang kedua. Soalan kajian yang kedua. Apakah tahap pengaplikasian guru pelatih dalam hukumat? Okey, jadi di sini berdasarkan dapatan yang dibentangkan, saya faham di sini bahawa tahap pengaplikasian tu dinilai sendiri oleh responden ya. Tapi sebenarnya kalau nak tengok aplikasi ini, dia lebih baik tok guru tu sendiri yang menilai. Tahulah, kita tahu pelajar ni boleh ataupun tidak apply hukumat tu dengan bacaan dia kan. Itu yang lebih efektif lah sebenarnya ya. Okey, tak apa, sama seperti tadi juga kalau untuk kajian soalan kajian satu tadi, sebab ada banyak hukumat kan, adalah lebih baik hukumat contohnya mat asli, mat arili sukun,
ni mat iwat tu kita asingkan dan tengok min dia. So kita dapat impak yang lebih detail lah ya. Okey, saya rasa itu saja pertanyaan daripada saya. Saya serahkan kepada Ustaz Dr. Yusuf. Terima kasih doktor atas cadangannya. Terima kasih Dr. Hijrah. Tajuk yang baik, cuma mungkin masukkan satu lagi hukum mak baru lah kot. Mak Ali kot. Ada, saya bergurau dengan sahabat saya saja tu. Okey, tajuk yang baik, pembentangan yang baik. Bahkan pada Ustaz lah, saya rasa dapatan yang sangat meyakinkan. Sebab memang kita tahu pelajar IPG ni dia nak masuk IPG pun perlu cemerlang dan rupa-rupanya penguasaan terhadap hukum mat, bukan ni penguasaan terhadap hukum mat pun dalam kalangan pelajar-pelajar dalam kajian ini pun berada pada yang pada dapatan yang baik. Cuma Najib ya, sebenarnya soalan yang ditanyakan oleh Dr. Hijrah itu sudah merangkumi keseluruhan soalan yang perlu ditanya. Okey. Cuma Najihah bila menjawab soalan tu pastikan jawapan tu meyakinkan dan ya betul lah jawapannya. Macam contohnya jawab kepada soalan sampel. Kena jawab betul lah mengikut seperti apa yang belajar. Sebab jawapan tu tak betul. Jadi kena hati-hati. Kenapa rawat sampel itu dibuat? Macam mana prosedurnya? Sedangkan dalam penyelidikan itu adalah dalam penyelidikan kuantitatif itu adalah antara backbone kepada dapatan yang nak dihasilkan nanti. Jadi kena hati-hati, pastikan jawapan tersebut adalah betul berdasarkan prosedur yang telah ditetapkan. Okey, terima kasih Najah. Terima kasih Dr. Rusli dan Dr. Hijrah. Terima kasih diucapkan kepada panel dan saudari Nuan Najah binti Musa. Seterusnya, majlis menjemput saudari Jasdeep Kaur, anak perempuan Joginder Singh dari unit Tesal 1 untuk membentangkan kajiannya. Dipersilakan. Makers. A very good afternoon. I bid to my respected panels, timekeeper, and my dear audience. So, I am Jasdeep Kaur, daughter of Joginder Singh from Tehsil 1 June 2018 intake. Would like to present to all of you my thesis, which was supervised under Miss Fatin Surati binti Jusuf. So without further ado, let's begin. So I decided to study on Tehsil teacher trainees' perception on online learning during COVID-19 outbreak. Let's go to the background of the study. So according to a well-known academy,
Debt Investigation Academy 2017 stated that online learning is something that is able to work on where we are able to work on our own speed, less time invested, and cheaper. However, this is one of the concerning factors because not everything in reality could be positive. Okay, there are many negative possibilities that could occur. For example, it could be time consuming or money consuming. For example, of time consuming, while we are conducting online learning, while we are experiencing it, there might be programs that might just crash. There would be internet disruption, and our computer or laptop we could be facing numerous problems. So this would take some time to actually get fixed. In terms of money, as quoted down there by TAM 2019, some internet users pay fixed monthly rate for the internet, while others are charged according to their phone credits. This is true because not everyone is lucky enough to be able to pay for fixed monthly rate. I guess and I believe most of us actually need to get buy data to actually conduct online learning. Moving on to the statement of problem of this study, based on the past research, a local research conducted by Siti Nur Shahida and Muhammad Sufyan in 2020, they conducted a study on online distance learning readiness during COVID-19 outbreak among undergraduate students. So over here, they wanted to see undergraduate students' readiness towards online learning when COVID-19 hit Malaysia. Next, we have international researchers like Bikram Biswas, Sajid Kumar Roy, Falguni Roy in 2020 as well. They conducted a study on university students to see the perception on mobile learning during COVID-19 in Bangladesh. So according to these two past researchers, there has yet to be any researches done on TESOL undergraduates' perception in regards of online learning. Therefore, in order to bridge the gap of the past studies, it is necessary to conduct this study as there is no past studies that have been conducted on TESOL teacher trainees. Moving on to the purpose of the study, it is to investigate teacher trainees' perception and their experiences attending online learning during COVID-19. Now let's move to the research objectives of my study. Firstly is to identify TESOL teacher trainees' perception towards online learning during COVID-19. Secondly, to identify their teacher trainees' preference of social networking sites during COVID-19, and to find out the difference between the urban and rural areas of teacher trainees' perception towards online learning. Moving on to my research questions, which actually helped me to obtain my data. All right, the first one, what are the TESOL teacher trainees' perception towards online learning during COVID-19? Second, which types of social networking sites are preferred by them? And thirdly, are there any differences from the teachers that come from from rural and urban areas? Are there any difference in their perception? Moving on to my research hypothesis, there is a null hypothesis and alternate hypothesis, which we will see at the end of this presentation, which was actually accepted. All right, if now there is no significant difference between urban and rural areas TESOL teacher trainees' perception towards online learning during COVID-19, and if alternate, there is a significant difference between the urban and rural areas TESOL teacher trainees' perception towards online learning during COVID-19. Now, what is the significance of this research? Okay, as we all know that, at this time of crisis, we all say that technology actually comes to help, which is true because when COVID-19 hit us, we shifted from physical learning to online learning and we all assumed that it could be conducted anywhere at any time. However, what we did not think was that the learners were not getting physical social interaction. And according to Vygotsky, for the development of a cognitive for a human, interaction is one of the most important items. Therefore, this study is vital to be conducted on teacher trainees to see what are their perception during online learning, during COVID-19. Okay, and actually this study can help many authorities, the policy makers especially, such as learning institution, management department, and also university students. Moving to my past researches, I had two, which is local and international. As local, we know, just now I mentioned Siti Nur Shahida and Muhammad Sufyan in May 2020. They conducted a research on the title Online Distance Learning Readiness During COVID-19 Outbreak Among Undergraduate Students. And this actually was conducted at University Technology Mara under the Faculty of Communication and Media. And this was to check their readiness towards online learning. Secondly, international researchers.
these three researchers, in July 2020, they conducted a online a study to check the students' perception on mobile learning during COVID-19 in Bangladesh, which is a university student. All right, moving on to my research design, which is survey. And my population and sample, I did it based on Cressy and Morgan table of sample size, whereby TESOL teacher trainees were taken from June 2018 intake, my batchmates, from IPGK Dato Razali Ismail Terengganu, whereby the population was 97 and the sample was 78. All right, the instruments used was questionnaire 5-Likert scale, whereby I had section A, B, C, and followed by 4 open-ended questions to support my data in question B and C. In section A, it was the demographic data of respondents. Section B, perception of teacher trainees towards online learning, which had 8 categories of 50 items. And section C was the preferred social networking sites. Moving on to my data collection procedures, after preparing, submitting and approving my proposal, I finally conducted my pilot study and I checked for the validity and reliability of my items, and I actually managed to obtain a very high reliability of my items of 0.94. And after that, I seek approval to conduct survey. I ensured that my respondents were informed about their confidentiality of their participation. I distributed the questions through WhatsApp and collected the data using SPSS, Statistical Package of Social Sciences. Moving on to my data analysis procedures. I'm sorry for the title mistake. Okay, so I used SPSS version 26.0, whereby the descriptive and inferential analysis was tested using two, which is descriptive statistics for my research question 1 and 2. And my t-test, I use t-test to check for the differences in perception for urban and rural area teacher trainings. Okay, let's move to the most important part, which is the data findings and discussion. Okay, so let's look at the demographic data, which is gender. We can see from the study there were more female of 65 of them, and there were 13 males. According to the data collected as well, there were more teacher trainees from the urban area of 43 respondents, while rural only had 35. All right, so this is the mean value interpretation table. It is divided into 3 scale: low, medium, high. Now, this is the overall data collected for TESOL teacher trainees perception on online learning during COVID-19 outbreak. As you can see, the overall is 3.27, which falls under the category of medium, which means that TESOL teacher trainees had a positive perception towards online learning. And let's look at the 8 categories: mental health readiness, internet connection, technology knowledge, learning style, workload, communication, flexibility, and resources. So from these 8 categories, the highest mean scored was technological knowledge with 4.01. All right, let's just touch and go of those categories. Okay, so mental health and readiness obtained a medium mean value of 3.28. As there from the open-ended questions, there were teacher trainees who said that they were not healthy in terms of mentally, emotionally, and physical. Moving on to internet connection, again it was medium, 3.61. All right, whereby some teacher trainees had easy access to internet, but financially they had to fork out some money. Next, we have the highest, which is the most positive, technological knowledge, whereby all the teachers strongly agreed that they had good knowledge in accessing the internet. However, through the open-ended question, there were 1 or 2 of them stated that they did face technical issues. All right, moving on to the learning style, which is the environment. Okay, this was also a medium mean value obtained. Why? Because although it was at home, good environment and all, but when it came to group studies, when it came to interaction, social interaction, it was difficult. Teacher trainees found it difficult. All right, moving on to workload. Workload was the lowest category, okay, because according to the teacher trainees, they did receive many tutorials, the duration to complete, the time was not insufficient, and they did feel burdened. When the item asked if they did not feel burdened, many strongly disagreed. All right, then coming on to communication, flexibility, and resources, these 3 categories scored a mean of medium. 2.75, 3.47, 3.61 respectively. All right, and I also included a question whether if they were ready to continue having online classes after the pandemic. And most teacher trainees answered no,
they weren't ready for online classes after the pandemic. So from here, we can conclude that although teacher trainees had a positive perception towards online learning, but if given a choice, they still prefer physical learning. Okay, moving on to my section C, the preferred social networking sites. So as we can see that Google Meet, okay, was voted the most, okay, of 24%. Teacher trainees preferred using Google Meet. However, Facebook received the least of 0%. But this is opposite from the international researcher, the past researcher that I had, because in there at Bangladesh, the students preferred using Facebook. Until today, based on the recent statistic, in Bangladesh, university students prefer using Facebook. All right. And let's move to my third research question, which was the differences in perception, if there were differences in perception from teachers coming from rural areas and urban areas. Okay, so based on the mean collected, as we can see that rural and urban areas here scored a median mean value of 3.08 and 3.43. However, we can see that urban teacher trainees had higher perception and more positive perception towards online learning compared to rural teacher trainees. Okay, and finally, to actually see which hypothesis was about to be accepted, I conducted a sample t-test where my significant value came to 0.08, which is below than 0.05. So this showed that there is a significant difference from with the perception of teacher trainees coming from rural area and urban area towards online learning during COVID-19. All right. And so with this, my alternate hypothesis is accepted. So the conclusion of my study, what I could conclude, and also based on my research objective as well. Okay, firstly, we can, in conclusion, we can see that TESOL teacher trainees of June 2018 intake definitely had a positive perception towards online learning during COVID-19. However, if given a chance, they still prefer physical learning over online learning. Secondly, they preferred using Google Meet the most, followed by Google Classroom, and then Telegram. And lastly, there is a significant difference. There is a difference in perception from teacher trainees coming from urban and rural area towards online learning. Now, my recommendations to my junior, if you are in the hall here, because you are going to be the future researcher. All right, so what you can do if you would like to proceed with this study, okay, firstly, get equal amount of rural and urban respondents. This is to make sure that your study isn't one-sided or biased, okay? For example, if your sample size is 60, get 30 from rural, 30 from urban. Okay, this will help to ensure that you have a stronger data in terms of data collection. Secondly, you can also turn the study from quantitative into a qualitative study. Now, how and why? Okay, so basically, you can take two focus group of teacher trainees. Okay, make one group go through online learning, another group physical learning, and then interview them. So with this, we will get a better insight whether really online learning, online learning is more preferable than physical learning, or it's the opposite. Okay. And lastly, the implications. Okay, this study is useful to Ministry of Education of Malaysia, MOE, IPGM, and IPG-KDRI as well. Okay, in terms of MOE and IPGM, okay, well, they are the authorities that usually comes up or modify the curriculum models. So when physical learning shifted to online learning, it was important. It's actually very important for them to know that what are learners going through, so that when they come up with a curriculum model, it is actually suitable for both educators and learners. As for IPG-KDRI, the management department and the library can ensure that this study, like they go through this study, because as the management department, they can ensure that the schedule prepared for learners, for teacher trainees, are not packed and are not burdening them. As for the library, it can make sure that this thesis is in the library for the future researchers to have a look. Okay, moving on to educators and IPG-KDRI TESOL lecturers. I believe that educators, we need to connect with learners. And therefore, it's important that they know what are learners going through during this pandemic, during this online learning. And same goes as for the TESOL lecturers in IPG-KDRI. This study might be useful and will help
to give an insight on maybe what can be improved to overcome any shortcomings. All right, so that's all from me. Thank you. Seterusnya dipersilakan Dr. Azlinda binti Abdul Aziz dan Dr. Zul Aizam bin Yasin untuk mengemukakan soalan kepada pembentang. Dipersilakan. Hello. Okay. Testing. Okay. First and foremost, congratulations. That's just it. Thank you, Yeah, for your Doctor. presentation. And it is clear, and you did present very well. Thank you, Doctor. This and thank you also for sharing some insights. Yeah, on teacher trainees' perception on online learning. So something new things that we learn. There's only one thing that I need to know from you is about the instrument that you use for this research. You did not mention in your presentation. So, what instrument did you use, and how did you develop this instrument? Is it adapted or something that you develop on your Okay. own? I actually adapted it from the two past researchers that I had, the local researcher, Siti Nur Shaida, and also the international researchers from Bangladesh. Okay, so how I adapted them was because the local researcher, their study actually was about teacher undergraduates readiness. So it was almost similar to mine as perception of just that mine in a way is that the teacher trainees have already gone through online learning. As for that research, it was more to their readiness to face the online learning. Yeah, so I adapted those questions and I did modify here and there. And as for the international researchers, they focused more on the preferred networking sites, which is related to my study as well. Because as we know, during online learning, online learning, like we have so many social networking sites available. So I wanted to know the teacher trainees preferred which the most. Yeah, so I adapted from those. Miss Jasdeep, yeah? Yes. All right. Your research is about online learning. All right. Oh, saya. Oh, saya nak kena. Okay, saya saya baru nak cakap pasal ini. Okay, and then your focus to your sample is to test student, right? Yes, doctor. Why don't you open to the all student in IPG, because they are facing the same problem. Okay, that is the first. Okay. Okay, the second question is online learning during COVID-19 pandemic. Now we are moving to the endemic phase. Yes. Do you think this research or issue will be significant for the future? Pardon, doctor, again? Do you think this issue, this research, will be significant for the future next? Oh, okay. After this? All right. Okay. Thank you. All right. So thank you, doctor. Okay, answering to the first question that why didn't I do it with the other teacher trainees? It's because I wanted to focus on TESOL teacher trainees first. And plus, this is my first time conducting a research. So I wanted to keep the scope smaller. And if given a chance, maybe for my master's, I can widen the scope. So as for now, I was focusing on TESOL. But to my future researchers, my juniors, if they can actually expand this. Okay, and coming to your second question about if this is significant even after, since now we are in an endemic phase, I would say yes. This research is actually still significant and useful because although we are in the endemic stage, but we are still in that era of where there are still COVID-19 going on, and then we never know if in the future if there are any other viruses or any other, we don't want that to happen, but if there's
any hurdle that comes forward, and we have to shift to online learning again since we have already experienced it. I think this will actually really help the learners and educators because they have already had an insight and they have already experienced it. If those who have not experienced, they can go through this research, and it will actually really help them to improve their, for the educators, it will improve their teaching skills. As for learners, it will improve them and from, I think, mentally, emotionally, and physically. Yeah. Okay, thank you. Terima kasih diucapkan kepada para panel dan saudari pembentang atas pembentangan yang amat meyakinkan sebentar tadi. Berikutnya, dengan segala hormatnya, majlis menjemput saudara Muhammad Amiruddin bin Hamzah dari Unit Bahasa Melayu 2 untuk membentangkan kajiannya. Dipersilakan. Cubaan suara 1, 2, 3, cubaan suara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera serta salam pendidikan buat semua. Warga Dewan, pada hari ini saya akan membentangkan kajian saya yang bertajuk hubungan antara pola gaya kebapaan terhadap kecerdasan verbalinguistik measure murid. Baik, penyelia saya merupakan Dr. Hajah Suriani dan terus kita kepada pembentangan. Pertama sekali, kita perlu mengenali terlebih dahulu apakah konsep kajian ini. Untuk pengenalan yang pertama, seperti mana sedia maklum, status quo semasa menunjukkan bahawa untuk kita menilai murid itu berkebolehan bahasa atau tidak, kita kena lihat adakah mereka memiliki kecerdasan verbalinguistik. Dan kecerdasan verbalinguistik ini terkandung dalam otak. Menurut Skinner, otak manusia ini dipengaruhi oleh pola kebapaan. Apa itu pola kebapaan? Terbahagi kepada 4 menurut Diana Bombrin, iaitu pertama otoritatif, otoritarian, permisif dan pengabaian. Baik, kita lihat kepada permasalahan makro pada hari ini, iaitu permasalahan pada waktu sekarang ialah pertama, Saimah dan rakan-rakan mengatakan bahawa ibu bapa buntu untuk memilih pola kebapaan yang sewajarnya untuk mengajarkan bahasa kepada anak-anak. Dan ibu bapa pada zaman sekarang ini hanya menyerahkan kepada pihak sekolah semata-mata tanpa intervensi measure di rumah. Sedangkan mereka tidak sedar bahawasanya Amil 2018 mengatakan bahawa pembelajaran bahasa berlaku kerap di rumah iaitu sebanyak 82%. Baik, seterusnya kita lihat kepada permasalahan yang dinyatakan oleh Zohana sendiri, di mana ibu bapa di Malaysia ini mengalami permasalahan iaitu keliru hendak memilih pola kebapaan Asia ataupun pola kebapaan Barat untuk mengajarkan bahasa kepada anak mereka, dan 66% ibu bapa di Malaysia menggunakan pola kebapaan yang sama kepada anak yang berlainan jantina, sedangkan perlu guna pola kebapaan yang berbeza kepada anak yang berlainan jantina. Terus kita kepada objektif dan persoalan kajian. Baik, kita lihat kepada objektif yang pertama, iaitu telah membentuk persoalan kajian yang pertama. Persoalannya, adakah terdapat hubungan antara pola keibapaan otoritatif, otoritarian, permisif dan pengabaian terhadap kecerdasan verbalinguistik measure yang dimiliki oleh murid, serta perbezaan pola keibapaan antara murid berkecerdasan verbalinguistik dan murid tidak berkecerdasan verbalinguistik. Oleh itu, untuk kita menjawab persoalan ini, kita akan menggunakan 2 analisis, iaitu untuk kita menganalisis hubungan, kita menggunakan korelasi person, dan untuk kita menganalisis perbezaan, kita menggunakan ujian parametrik one way MANOVA. Terus kita kepada persoalan kajian yang kedua.
Baik, objektif kedua membentuk persoalan kajian kedua, iaitu persoalan kita apa? Apakah pola keibapaan dominan yang dilalui oleh murid lelaki dan murid perempuan berkecerdasan berlinguistik major? Oleh itu, kita akan analisis menggunakan analisis deskriptif. Dan lihat pula kepada persoalan yang ketiga. Persoalannya adalah apakah pula pola keibapaan dominan yang dilalui oleh murid lelaki dan perempuan yang tidak berkecerdasan berlinguistik major. Dan ini kita akan analisis melalui analisis deskriptif. Baik, terus kepada hipotesis kajian. Kajian ini mengetengahkan kepada 5 hipotesis utama, iaitu 4 hipotesis. Yang pertama, hipotesis alternatif 1, kedua, ketiga dan keempat mengetengahkan kepada terdapat hubungan yang signifikan antara pola keibapaan, iaitu 4 pola keibapaan tadi terhadap kecerdasan berlinguistik major yang dimiliki oleh murid di Kuala Nerus. Dan yang kelima, hipotesis kajian ini mengetengahkan kepada perbezaan pula, di mana kita mengatakan bahawasanya terdapat perbezaan yang signifikan bagi pola keibapaan antara murid berkecerdasan berlinguistik dan murid tidak berkecerdasan berlinguistik. Maksudnya ada perbezaan pola keibapaan antara mereka berdua. Baik, kita lihat kepada batasan. Skop untuk kajian ini kita skopkan kepada 3 konteks, iaitu pertama, populasi kajian. Apakah murid berkecerdasan berlinguistik? Murid ini adalah murid yang telah berjaya mendapat skor yang tinggi dalam konteks kecerdasan berlinguistik hasil ujian ICAP yang telah digubal oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia. Dan seterusnya. Kedua, lokasi. Lokasi kajian ini dipataskan kepada kawasan Kuala Nerus, iaitu 3 buah sekolah dalam radius 10 km, iaitu SK IPG KRI, SK Tok Jembar dan juga SK Mengabang Teleport. Dan yang ketiga, konsep keibapaan yang kita ambil kira, ibu bapa induk dan ibu bapa tidak induk. Terus kita kepada dapatan kajian lalu yang telah membantu untuk kita menghasilkan jurang kajian. Baik, ini merupakan dapatan dari luar negara dan juga dalam negara. Hasil dapatan mendapati bahawasanya kajian-kajian lampau hanya mengetengahkan bahawa ibu bapa mempengaruhi kecerdasan berlinguistik murid. Namun, mereka tidak mengetengahkan kepada beberapa perkara-perkara yang terkini. Iaitu pertama sekali, tiada pola keibapaan yang bersifat spesifik. Mereka tidak tunjukkan pola keibapaan yang spesifik dan pola keibapaan yang mereka ketengahkan tidak bersifat milenial kerana kajian-kajian mereka adalah kajian sebelum COVID-19 dan kajian yang akan saya ketengahkan adalah pasca COVID-19. Yang kedua, tidak menggunakan model keibapaan Diana Bomrin. Dan yang ketiga, tiada melibatkan kecerdasan berlinguistik, demografi, pesisir pantai dan yang keempat, tiada lagi di Kuala Nerus. Baik, terus kita kepada model dan teori kajian yang akan kita lakukan dalam kajian ini. Iaitu pertama sekali, model pertama adalah model Diana Bomrin Parenting. Di mana dalam kajian ini, model ini mengetengahkan kepada 4 pola keibapaan. Apa dia? Pertama adalah otoritatif, kedua adalah authoritarian, ketiga permisif dan keempat pengabaian. Dan seterusnya, kita lihat pula kepada model kedua, iaitu model Einstein Overlapping. Dan kajian ini mengetengahkan kepada 3 teori lagi untuk menyokong 2 model ini. Apa dia? Iaitu teori kecerdasan berlinguistik Howard Gardner 1983, teori pemerolehan bahasa behavioral Skinner dan juga teori ekologi Bronfman-Panner. Baik, untuk saya menerangkan dengan lebih lanjut mengenai model yang pertama, kita dapati bahawa ibu bapa yang tegas terhadap anak-anak ini merupakan ibu bapa yang bersifat otoritarian. Ibu bapa yang memberi dorongan, sokongan, pertolongan kepada anak-anak ialah ibu bapa otoritatif dan ibu bapa yang selalu memanjakan anak adalah ibu bapa permisif dan ibu bapa yang menyingkirkan anak-anak adalah ibu bapa yang mengamalkan pola keibapaan pengabaian. Ini adalah studi dengan model Diana Bomrin's Parenting pada tahun 1960. Terus kita pada kerangka konseptual kajian. Baik, untuk kerangka konseptual kajian, didapati kajian ini mengetengah kepada 2 pemboleh ubah iaitu IV kita adalah pola keibapaan dan DV kita adalah kecerdasan berlinguistik. Baik, sekarang saya akan memperkenalkan kepada anda apakah metodologi dalam kajian ini. Kajian ini mengetengahkan kepada metodologi yang menggunakan reka bentuk kuantitatif, kaedah tinjauan dan kita menganalisis data melalui analisis deskriptif dan analisis inferensi. Terus kita kepada sampel. Persampelan yang kita gunakan adalah murid tahun 6 dari 3 buah sekolah dan murid ini bilangannya adalah 200 orang murid. Kita rujuk kepada jadual Craigie-Morgan pada tahun 1970 dan teknik yang kita gunakan adalah teknik persampelan berserata atas faktor data kita yang bersifat heterogeneous. Baik, terus kita kepada instrumen kajian. Dalam instrumen kajian ini kita mengetahui kepada 2 instrumen. Instrumen pertama, instrumen ujian, iaitu kita hendak mengenal pasti murid berkecerdasan berlinguistik ataupun tidak. Dan seterusnya yang kedua adalah kita akan mengenal pasti kesahihan dan kepercayaan. Namun atas faktor ujian yang kita gunakan iaitu ujian ICAP ini telah digubal oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia sendiri, maka tidak perlu kita menganalisis kesahihan dan juga kepercayaan kerana telah pun digubal oleh badan berautoriti.
Baik, terus kita kepada instrumen kedua iaitu borang soal sidik. Di mana dalam borang ini kita dapati bahawasanya kita hendak mengkaji soalan pola kehidupan, maafkan saya. Jadi dalam ini terdapat 5 yang pertama iaitu pertama kita kaji demografi dan 4 pola yang lain. Dan saya telah pun mengadaptasi 2 sumber iaitu kajian daripada Nur Aizal Akmal dan juga kajian dari PM Kilonzo. Baik, terus kita kepada cara kita mengedarkannya adalah melalui edaran bercetak dan kesahan telah pun diperoleh daripada kesahan pakar dan kepercayaan yang kita terima adalah nilai asfar combat mengikut Richard Kuderson berada di aras yang tinggi iaitu aras beratas daripada nilai 0.0 maafkan saya beratas nilai 0.75. Baik, terus kita kepada normality data. Sebelum kita hendak menganalisis data, kita perlu lihat dulu adakah data itu normal ataupun tidak. Jadi setelah menganalisis, kita dapat data itu normal. Maka bolehlah kita lakukan ujian parametrik. Jadi sekarang kita akan menjawab setiap persoalan melalui ujian parametrik. Baik, yang pertama sekali kita hendak menganalisis hubungan dan perbezaan. Untuk kita menganalisis persoalan kajian pertama, hubungan terlebih dahulu kita lihat apakah hasil dapatan. Kita telah pun menganalisis menggunakan analisis dapatan inferensi korelasi persen. Iaitu kita dapati bahawasanya pola kehidupan yang pertama sekali iaitu pola kehidupan autoritatif memiliki hubungan terhadap kecerdasan berbelinguistik murid. Maksudnya di sini dia menjadi antara faktor kepada kecerdasan berbelinguistik murid. Dan kita boleh menunjukkan hipotesis alternatif pertama diterima. Baik, seterusnya kedua. Adakah terdapat hubungan antara pola kehidupan otoritarian iaitu ibu bapa yang terlampau tegas kepada kecerdasan berbelinguistik murid. Baik, kita dapati bahawasanya terdapat korelasi yang sederhana dan ini menunjukkan bahawasanya terdapat perkaitan. Dan dalam konteks perkaitan ini, kita boleh rumuskan bahawasanya ibu bapa yang tegas ini menjadi antara faktor kepada kecerdasan berbelinguistik murid. Lantas, HA yang kedua boleh diterima. Dilihat pula kepada yang ketiga iaitu kehidupan permisif. Adakah memiliki hubungan kepada kecerdasan berbelinguistik murid? Dan kita dapati korelasinya sangat lemah. Atas faktor apa? Atas faktor sokongan daripada kajian lampau yang mengatakan bahawa ada juga faktor-faktor lain yang mempengaruhi kecerdasan berbelinguistik selain ibu bapa yang bersifat permisif. Misalnya kronosistem dan juga yang kedua adalah motivasi intrinsik. Ini adalah kajian yang telah diketengahkan sendiri oleh pengkaji Najah Sgafurina. Baik, lantas menunjukkan bahawa hipotesis alternatif ketiga ditolak. Baik, seterusnya kita lihat pula kepada hipotesis alternatif yang keempat, iaitu adakah terdapat hubungan signifikan antara pola kehidupan pengabaian terhadap kecerdasan berlinguistik murid. Dan kita mendapati bahawasanya ibu bapa yang menyingkirkan anak-anak, yang mengabaikan anak-anak menjadi antara faktor kepada kecerdasan berlinguistik yang dimiliki oleh murid. Kerana apa? Kerana ini selari dengan kajian daripada Aina pada tahun 2017 dan juga Ronis Bara pada tahun pada tahun 2016. Dan ini menunjukkan bahawasanya pola kehidupan pengabaian iaitu ibu bapa yang menyingkirkan anak-anak akan memberi faktor kepada kecerdasan berlinguistik mereka. Baik, terus kita kepada yang kedua. Komponen kedua dalam persoalan ini adalah kita hendak menganalisis perbezaan pola keibapaan antara murid berkecerdasan berlinguistik dan tidak berkecerdasan berlinguistik. Oleh itu, kita telah pun menggunakan ujian parametrik one way MANOVA atas faktor kajian kita ini menggunakan pemboleh ubah multivariate. Baik, kita lihat kepada dapatan kajian di mana kita mendapati bahawasanya semua nilai signifikan kita berada di paras 0.000. Lantas, kesimpulan yang boleh kita rumuskan ialah terdapat nilai signifikan iaitu berpandukan kepada tabashnik dan feeder. Jadi kajian melaporkan bahawa terdapat perbezaan yang signifikan antara setiap satu pola keibapaan yang dilalui oleh murid berkecerdasan berlinguistik dan murid tidak berkecerdasan berlinguistik. Rumusannya, murid berkecerdasan berlinguistik dan murid tidak berkecerdasan berlinguistik memerlukan pola keibapaan yang berbeza untuk membentuk mereka. Baik, terus kita kepada persoalan kajian yang kedua, iaitu apakah pola keibapaan dominan yang dilalui oleh murid lelaki dan murid perempuan yang berkecerdasan berlinguistik. Terus kita melihat yang pertama sekali kepada murid lelaki terlebih dahulu, di mana murid lelaki melalui pola keibapaan autoritatif yang tinggi dan juga pola keibapaan permisif yang tinggi. Hal ini bermaksud untuk kita melahirkan murid lelaki yang memiliki kecerdasan berlinguistik, ibu bapa perlulah dan wajarnya memilih pola keibapaan autoritatif, iaitu ibu bapa yang menyokong bertolak ansur terhadap anak-anak dan memberi sokongan padu kepada anak-anak di samping bertolak ansur kepada anak-anak.
Dan yang kedua, kita dapati bahawasanya untuk melahirkan murid lelaki berkecerdasan berbelinguistik, kita perlukan ibu bapa yang bersifat permisif, iaitu memanjakan anak-anak mereka. Dan ini adalah buktinya hasil daripada dapatan jumlah min konstruk, iaitu 4.78. Baik, terus kita lihat kepada murid perempuan pula. Baik, untuk melahirkan murid perempuan berkecerdasan berbelinguistik, kebanyakan ibu bapa ini mengamalkan pola keibubapaan otoritatif, iaitu mereka memberi dorongan, sokongan dan juga panduan kepada anak-anak. Dan jika kita lihat dengan lebih lanjut kepada item, jika saya menghadapi sebarang masalah, ibu bapa sedia menolong. Ini menunjukkan bahawasanya ibu bapa yang mengamalkan pola keibubapaan otoritatif khususnya membantu anak-anak dapat meningkatkan dan mengoptimumkan kecerdasan berbelinguistik mereka. Dan hasilnya adalah melalui jumlah min konstruk ini, iaitu banyak 4.80. Rumusannya kita dapati bahawasanya untuk melahirkan murid lelaki berkecerdasan berbelinguistik, kita perlulah sewajarnya melakukan dua pola keibubapaan, iaitu pola keibubapaan otoritatif, memberi sokongan kepada anak, tolong anak-anak dan memberi panduan kepada mereka. Dan seterusnya permisif, iaitu kita perlu memanjakan anak. Namun jika kita kaji daripada analisis yang lebih tinggi, di mana ada kajian daripada Yusuf Sahla mengatakan bahawa jika kita memberikan keibubapaan permisif kepada anak lelaki, maka akan wujud masalah moral dan masalah akhlak kepada mereka. Lantas kajian ini melihatkan bahawasanya pola keibubapaan terbaik dan sewajarnya diambil adalah pola keibubapaan otoritatif. Kerana kita bukannya sahaja hendak melahirkan anak yang memiliki kecerdasan berbelinguistik semata-mata, tetapi kita juga tak melahirkan anak yang memiliki kecerdasan berbelinguistik yang hebat di samping akhlaknya yang hebat. Baik, seterusnya kita lihat kepada apakah pula pola keibubapaan dominan yang dilalui oleh murid perempuan berkecerdasan berbelinguistik. Mereka melalui pola keibubapaan otoritatif yang tinggi sama seperti murid lelaki. Maksudnya di sini kita boleh melahirkan anak lelaki dan anak perempuan yang memiliki kecerdasan berbelinguistik hasil pola keibubapaan otoritatif. Seterusnya, kepada persoalan kajian yang ketiga, apakah pula pola keibubapaan dominan yang dilalui oleh murid lelaki dan murid perempuan yang tidak berkecerdasan berbelinguistik major? Baik, kita dapati di sini bahawasanya pertama sekali, rata-rata murid lelaki tidak berkecerdasan berbelinguistik melalui pola keibubapaan otoritarian, di mana kebanyakan mereka ini akan disekat, akan dilarang dan dikongkong oleh ibu bapa mereka. Hasilnya kita tunjuk kepada jumlah min konstruk yang kita peroleh dalam dapatan kajian, iaitu 4.87. Terus kita lihat kepada murid perempuan pula. Murid perempuan pula rata-rata dibesarkan dalam pola keibubapaan otoritarian yang tinggi. Di samping pengabaian yang tinggi, iaitu ibu bapa yang menyingkirkan anak-anak mereka telah menyebabkan kecerdasan berbelinguistik dalam diri murid perempuan itu terencat. Baik, terus kita rumuskan, iaitu rumusannya murid lelaki rata-rata dibesarkan dengan pola keibubapaan otoritarian dan murid perempuan rata-rata dibesarkan dengan pola keibubapaan otoritarian dan juga pengabaian yang tinggi. Implikasi kajian. Hasil dapatan kajian ini dapat membantu 4 pihak utama, iaitu ibu bapa, kedua adalah sekolah, iaitu Persatuan Ibu Bapa dan Guru, ketiga Guru Bahasa Melayu dan keempat adalah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Bagaimana ia membantu ibu bapa? Ia dapat menjadi panduan kepada ibu bapa untuk memilih apakah pola keibubapaan yang sewajarnya yang dilaksanakan untuk meningkatkan kecerdasan berbelinguistik anak mereka. Dan seterusnya kepada PIBG, iaitu pihak sekolah dapat memberi saranan kepada PIBG untuk melanjutkan proses pembelajaran bahasa di rumah. Dan ketiga, Guru Bahasa Melayu, di mana Guru Bahasa Melayu dapat mengidentifikasi apakah permasalahan ketidakkebolehan berbahasa anak ini. Adakah disebabkan oleh pola keibubapaan yang salah dan sebagainya. Baik, seterusnya yang keempat adalah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, di mana dia boleh mengimplementasikan perkara ini di peringkat prasekolah. Lantas, cadangan untuk kajian lanjutan adalah pertama, kita akan memperluaskan skop dan batasan kajian. Kedua, kita akan menggunakan kaedah penganalisisan yang lebih mendalam. Dan yang ketiga, kita akan menambah pemboleh ubah yang lain. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Dipersilakan Dr. Nurlaila binti Mat Zain dan Dr. Rosmani binti Ali untuk mengemukakan soalan kepada pembentang. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada saudari pengerusi majlis. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okay, pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniah kepada saudara Muhammad Amiruddin bin Hamzah atas pembentangan yang begitu jelas dan menarik. Baik, dan saya juga ingin mengucapkan tahniah kerana anda telah pun berjaya sampai ke tahap ini.
Okey, cuma saya ingin bertanya beberapa soalan. Okey. Soalan yang pertama, okey, kalau kita melihat kajian anda ni adalah berbentuk kuantitatif kan? Okey, soalan pertama saya, adakah anda sebelum menjalankan kajian yang sebenar ini, adakah anda telah menjalankan kajian rintis untuk mengetahui asas-asas tentang kajian yang sebelum anda menjalankan kajian yang sebenar? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada doktor atas persoalan yang diajukan. Baik, saya ulang kembali, soalannya adalah berkenaan dengan adakah saya telah melakukan ujian rintis untuk mengenal pasti nilai kepercayaan dalam kajian. Jadi, pertama sekali, menurut CUA pada tahun 2010, kajian rintis perlu dilaksanakan kepada sampel yang tidak dijalankan sendiri. Misalnya saya menjalankan kajian terhadap 3 buah sekolah, iaitu SK IPG KRI, SK Kompleks Mengabang Teleport dan juga SK, maafkan saya, SK Kompleks Sembesu, maaf dia berdekatan dengan airport tapi saya lupa namanya doktor. Okey, jadi saya menjalankan kajian rintis bukan terhadap 3 buah sekolah ini, saya menjalankan kajian rintis di SK Sultan Sulaiman 1 dan kita mendapati bahawa nilai kepercayaan kita adalah tinggi jika kita perhatikan kepada Richard dan Kuderson, iaitu nilai alpha krombat kita adalah di atas 0.75 dan kita dapat 0.768 dalam kajian ini. Itu. Jadi lantas kita boleh menunjukkan bahawa kajian ini boleh ditadbir dan boleh dilaksanakan. Okey, baik. Terima kasih untuk soalan pertama. Okey, soalan kedua saya, berdasarkan dapatan yang telah anda peroleh kan dalam kajian ini. Okey, kalau kita tengoklah pada masa sekarang ni banyak terdapat isu-isu ataupun kes-kes yang berlaku di sekolah seperti kes buli, okey, kes bergaduh, okey. Jadi gejala disiplin ini menjadi perhatian ramai lah, okey. Jadi berdasarkan dapatan yang telah anda dapati ni, bagaimana untuk anda boleh cadangkan kepada pihak sekolah untuk membantu ibu bapa bagi mengurangkan gejala disiplin ini agar anda dapat merealisasikan hasil dapatan yang bertepatan dengan dapatan yang anda dapat ni. Okay. Kalau kita tengok tadi anda punya dapatan ibu bapa yang jenis authoritarian dan juga untuk pelajar lelaki kan. Jadi bagaimana anda boleh mencadangkan kepada pihak sekolah agar dapat memberi dapat membantu ibu bapa bagi mengadakan macam melakukan hubungan dengan anak mereka tu, maksudnya dapat membantu murid-murid di sekolah tu agar mereka lebih dapat mencapai kejayaan. Okey. Okey, boleh faham kan soalan saya? Okey. Itu saja. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih banyak doktor. Terima kasih lagi sekali atas soalan. Baik, soalan doktor sebentar tadi untuk soalan kedua, apakah intervensi yang boleh saya lakukan? Jadi untuk intervensi berkenaan, kita lihat kembali kepada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia, mana sarana yang telah pun dilancarkan oleh kementerian sendiri menggalakkan fungsi PIBG itu sendiri, iaitu Persatuan Ibu Bapa dan Guru. Lantas kita boleh menggunakan kapasiti yang sedia ada yang diberikan oleh kementerian terhadap PIBG itu untuk kita berikan pendidikan lanjutan di rumah oleh pihak sekolah sendiri. Dalam konteks yang lebih spesifik, berkemungkinan kita boleh menggunakan medium seperti kumpulan WhatsApp dan sebagainya untuk kita menyarankan pihak PIBG untuk melanjutkan proses pembelajaran bahasa di rumah. Terima kasih doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk ahli dewan, pertamanya saya ucapkan tahniahlah kepada Muhammad Amiruddin yang telah berjaya menghasilkan satu kajian yang saya rasa sangat menarik dan sesuai dengan isu yang dibawa. Dan tahniah jugalah kepada pensyarah pembimbing, pensyarah penyelia, pensyarah penyelaras yang bila saya lihat dalam
skop konteks kajian konvensional yang dihasilkan oleh Amiruddin ini adalah sangat baik. Okey. Tahniah. Saya sini ada satu cadangan dan satu soalan. Okey, cadangan saya adalah berkenaan dengan pernyataan masalah dan sorotan literature yang ditulis dalam pembentangan ini dan saya jangka ada dalam penulisan tesis. Okey, kalau dirujuk kepada tahun-tahun yang terlibat sebagai citation itu, okey, untuk pernyataan masalah dengan literature yang dijadikan gap, yang dijadikan gap kajian, perlu ada yang latest juga. Sebab takut isu yang dibawa oleh individu yang kita cite ini telah pun diambil tindakan oleh pengkaji lain. Jadi kalau nak nampak cantik lagi lah, maknanya nampak smart, kajian kita ni adalah yang tahun 20, kalau dapat tahun 21. Yang ada ni dah bagus, cuma tambah sikit lah. Ada 1, 2. So untuk Amir dan juga rakan-rakan yang lain lah, pengkaji, rakan-rakan pelajar yang lain. Supaya kita nampak bahawa sebab dijadikan gap. Untuk gap ni maksudnya memang itu yang belum lagi diselesaikan. Kita nak confirm lah. Jadi kalau macam tahun 2008, tahun 2000 berapa ni? Takut yang 2012, takut dia dah diselesaikan oleh pengkaji lain. Okey. Okey. Yang soalan saya adalah saya tertarik dengan teknik persimpanan rawat berserata ni. Berserata. Okey, bagaimana Amir buat untuk teknik persimpanan rawat berserata ni? Boleh cerita tak? Okey, baik. Terima kasih Doktor atas persoalan sebentar tadi. Jadi seperti yang kita sedia maklum bahawasanya apabila kita buat kajian ini, kita menggunakan sampel yang bersifat heterogeneous, iaitu sampel yang bebas, iaitu memiliki banyak struktur dan memiliki banyak komponen. Baik, dengan merujuk kembali kepada buku yang diterbitkan oleh Chua 2010, kita dapati bahawasanya kita perlu melihat kepada konteks kajian saya, iaitu jika kita kaji pada konteks kajian saya, kita lihat bahawasanya kita perlu menseratakan pertama kepada sekolah, yang kedua adalah kepada murid itu sendiri. Yang mana diseratakan kepada sekolah dan kepada murid tu? Kita menggunakan nilai pengiraan yang sewajarnya. Maksudnya kita akan lihat kepada populasi murid, dia seperti konsep nisbah, di mana kita akan menggunakan rumus, yang mana kita akan menambah dan kemudian kita akan membahagikan kepada populasi keseluruhan itu sendiri. Okey, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada para panel dan saudara Muhammad Amiruddin bin Hamzah atas pembentangan sebentar tadi. Akhir sekali, dengan segala hormatnya, majlis menjemput pembentang terakhir, Saudari Nur Zakiah binti Mat Saleh dari Unit Pendidikan Agama Islam 2 untuk membentangkan kajiannya. Dipersilakan. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Zakiah binti Mat Saleh daripada Unit Pendidikan Islam 2 di bawah penyelidikan Ustaz Muhammad Kamil bin Jaafar akan membentangkan kajian yang bertajuk Pengetahuan, Pengaplikasian dan Keberkesanan Gamifikasi dalam Talian
terhadap guru praktikum pendidikan Islam IPZ KDRI. Baiklah, tanpa membuang masa, kita akan lihat latar belakang kajian. Perkembangan teknologi pendidikan membolehkan pembelajaran berlaku secara dalam talian. Ini membuka peluang kepada guru untuk menggunakan kaedah gamifikasi dalam pengajaran. Jadi, gamifikasi ini mula diperkenalkan oleh Nick Pelling pada tahun 90-an untuk memasukkan unsur permainan ke dalam unsur bukan permainan. Menurut Rohaila Muhammad Rosli dan Fariza Khalid 2017, gamifikasi atau gamification ialah satu pendekatan yang menggunakan konsep permainan dalam proses pengajaran dan pemudahcaraan serta menjadikan proses PDPC lebih menarik dan interaktif. Jadi gamifikasi ini, pengaplikasian gamifikasi akan dapat meningkatkan motivasi, penglibatan murid, menghasilkan pembelajaran yang lebih seronok dan lebih bermakna. Justru sebagai siswa guru, seharusnya mengikuti arus perkembangan sistem pendidikan dan mengadaptasi media baharu ke dalam pengajaran. Baiklah, seterusnya penyataan masalah. Penyataan masalah yang pertama adalah guru sering menghadapi masalah teknologi iaitu dari sudut penggunaan, pengetahuan, pengaplikasian dan pemilihan bahan bantu mengajar yang bersesuaian dengan pengajaran. Seterusnya, guru ragu-ragu menggunakan elemen gamifikasi kerana kurang keyakinan terhadap konsep dan kemampuan gamifikasi untuk meningkatkan kefahaman murid, iaitu menurut Abdul Razif Zaini et al. 2018. Terdapat juga guru yang tidak berminat untuk menggunakan gamifikasi kerana tidak tahu menggunakan platform. Ini adalah berdasarkan kajian Anzila dan Shahlan Surat 2021. Baiklah, seterusnya kita lihat objektif dan soalan kajian. Terdapat 4 objektif dan 4 soalan kajian. Objektif yang pertama adalah mengenal pasti tahap pengetahuan guru praktikum pendidikan Islam IPZ KDRI terhadap kaedah gamifikasi dalam pengajaran dan pembelajaran. Soalan kajiannya adalah apakah tahap pengetahuan guru praktikum pendidikan Islam IPZ KDRI terhadap kaedah gamifikasi dalam pengajaran dan pembelajaran. Objektif yang kedua adalah mengetahui tahap pengaplikasian guru praktikum pendidikan Islam terhadap gamifikasi dalam talian semasa menjalani praktikum. Soalan bagi yang kedua adalah apakah tahap pengaplikasian guru praktikum pendidikan Islam IPZ KDRI terhadap gamifikasi dalam talian semasa menjalani praktikum. Seterusnya, objektif yang ketiga, menilai tahap keberkesanan aktiviti gamifikasi dalam talian terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam. Soalan yang ketiga adalah, apakah tahap keberkesanan aktiviti gamifikasi dalam talian terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam. Seterusnya, objektif yang keempat, mengenal pasti hubungan antara tahap pengetahuan dengan tahap pengaplikasian gamifikasi dalam talian terhadap guru praktikum pendidikan Islam. Soalan kajiannya adalah, adakah terdapat hubungan antara pengetahuan dengan tahap pengaplikasian gamifikasi dalam talian terhadap guru praktikum pendidikan Islam? Baiklah, dalam kajian ini saya telah menggunakan model TPAC. Model TPAC mula diperkenalkan oleh Mishra dan Kohler semenjak tahun 2006. Model ini iaitu pengetahuan teknologi pedagogi kandungan menjadi asas pengetahuan dan kefahaman yang diperlukan oleh guru untuk mengintegrasikan teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran secara berkesan. Dalam kajian ini, kaedah pengajaran menggunakan gamifikasi melibatkan pengetahuan guru terhadap 3 komponen utama TPAC, iaitu pengetahuan teknologi, pengetahuan pedagogi dan pengetahuan kandungan. Yang mana ketiga-tiga ini akan diimplementasikan dalam gamifikasi. Seterusnya, saya juga menggunakan teori konstruktivisme. Teori ini menyatakan bahawa murid membina sendiri pengetahuan atau konsep secara aktif berdasarkan pengetahuan dan pengalaman sedia ada. Dalam kajian ini, penggunaan kaedah gamifikasi dalam talian dilihat sebagai satu pembelajaran yang aktif di mana murid berinteraksi dengan bahan gamifikasi dan memperoleh kefahaman terhadap apa yang telah diajar, manakala guru bertindak sebagai fasilitator. Guru akan membimbing murid pada peringkat awal dan murid akan menguasai pembelajaran mereka dengan sendiri. Baiklah, kita lihat kepada tinjauan literatur. Berdasarkan tinjauan literatur, saya telah melakukan pembacaan dan saya menyimpulkan bahawa guru perlu menguasai teknologi untuk menggunakan kaedah gamifikasi. Yang kedua, penggunaan gamifikasi ini telah diaplikasikan dengan meluas di sekolah-sekolah. Dan yang akhir sekali, gamifikasi telah
telah menghasilkan kesan yang positif terhadap pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas. Baiklah, seterusnya kerangka konseptual. Kerangka konseptual ini telah dibina berdasarkan kajian-kajian lepas. Jadi saya ingin mengetahui tahap pengetahuan, tahap pengaplikasian dan tahap keberkesanan gamifikasi di dalam talian dan juga ingin melihat hubungan antara pengetahuan dan pengaplikasian gamifikasi dalam pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam. Baiklah, bagi metodologi kajian, reka bentuk kajian yang saya gunakan adalah reka bentuk kajian tinjauan menggunakan pendekatan kuantitatif. Populasi yang terlibat dalam kajian ini adalah seramai 116 orang, iaitu terdiri daripada guru praktikum pendidikan Islam PISMP Ambilan Jun 2019. Manakala sampel pula saya peroleh berdasarkan jadual Crazy dan Morgan iaitu sebanyak 92 sampel. Saya menggunakan kaedah persampilan rawat mudah. Instrumen yang digunakan dalam kajian ini pula adalah soal selidik yang terbahagi kepada 4 bahagian utama, iaitu bahagian A, demografi, bahagian B, tahap pengetahuan gamifikasi dalam talian, bahagian C, tahap pengaplikasian gamifikasi dalam talian, bahagian D, tahap keberkesanan gamifikasi dalam talian, yang mana instrumen ini diadaptasi dan dimodifikasi daripada kajian Nur Fatin Hayati Azmi dan Zarina Muhammad Zakaria 2020. Baiklah, seterusnya kita akan lihat dapatan kajian. Bagi menjawab soalan yang pertama, iaitu apakah tahap pengetahuan guru praktikum pendidikan Islam IPG KDRI terhadap kaedah gamifikasi dalam pengajaran dan pembelajaran? Jadi dapatan menunjukkan nilai min dan sisihan piawai secara keseluruhan bagi menjawab konstruk yang pertama ini adalah menunjukkan nilai min sebanyak 4.72 dan sisihan piawai sebanyak 0.39. Interpretasi min bagi konstruk ini adalah tinggi. Skor item paling tinggi adalah gamifikasi merupakan permainan berasaskan teknologi yang memerlukan kemahiran dan kepakaran menggunakan teknologi sebagai bahan utama, yang mana mencatatkan nilai min sebanyak 4.72 dengan sisihan piawai sebanyak 0.499. Manakala skor item paling rendah adalah gamifikasi adalah kaedah yang melibatkan 3 aspek utama iaitu kognitif, afektif dan psikomotor. Yang mana min mencatatkan sebanyak 4.64 dan sisihan piawai sebanyak 0.566. Baiklah, kesimpulan dalam untuk menjawab soalan pertama adalah dapatan menunjukkan tahap pengetahuan guru praktikum pendidikan Islam IPG KDRI terhadap kaedah gamifikasi dalam pengajaran dan pembelajaran berada pada tahap yang tinggi. Seterusnya, bagi menjawab persoalan yang kedua, iaitu apakah tahap pengaplikasian guru praktikum pendidikan Islam IPG KDRI terhadap gamifikasi dalam talian semasa menjalani praktikum? Dapatan menunjukkan min dan sisihan piawai secara keseluruhan dengan nilai min 4.41 dan sisihan piawai 0.61. Interpretasi min menunjukkan adalah tinggi. Skor item paling tinggi adalah saya menggunakan gamifikasi untuk membantu murid mengingati isi pembelajaran, yang mana menunjukkan nilai min 4.57 dan sisihan piawai 0.51. Manakala skor item yang paling rendah adalah saya menggunakan gamifikasi untuk menjalankan pentaksiran sumatif terhadap murid, yang mana nilai min mencatatkan 4.11 dan sisihan piawai 1.153. Kesimpulan bagi dapatan ini adalah menunjukkan tahap pengaplikasian guru praktikum pendidikan Islam terhadap gamifikasi dalam talian semasa menjalani praktikum di sekolah berada pada tahap yang tinggi. Bagi menjawab persoalan yang ketiga, apakah tahap keberkesanan aktiviti gamifikasi dalam talian terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam? Dapatan menunjukkan nilai min dan sisihan piawai bagi keseluruhan iaitu min 4.76 manakala sisihan piawai 0.36. Interpretasi min menunjukkan berada pada tahap yang tinggi. Skor item paling tinggi adalah gamifikasi dapat membantu murid daripada sikap pasif kepada aktif dalam pengajaran dan pembelajaran. Manakala skor item paling rendah adalah gamifikasi dapat memberi impak yang positif kepada murid dengan nilai min 4.73, sisihan piawai 0.471. Kesimpulan bagi menjawab soalan 3 adalah dapatan menunjukkan tahap keberkesanan aktiviti gamifikasi dalam talian terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam berada pada tahap yang tinggi. Baiklah, bagi menjawab soalan yang keempat iaitu adakah terdapat hubungan antara tahap pengetahuan dengan tahap pengaplikasian gamifikasi dalam talian terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam? Maka kita lihat nilai signifikan iaitu nilai 0.00
yang menyatakan bahawa terdapat hubungan yang positif antara pengetahuan dengan pengaplikasian. Manakala nilai korelasi 0.622 menunjukkan terdapat hubungan yang kuat antara pengetahuan dan pengaplikasian. Kesimpulan adalah dapatan menunjukkan bahawa terdapat hubungan yang positif dan kuat antara tahap pengetahuan dengan tahap pengaplikasian gamifikasi dalam talian terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam. Baiklah, kesimpulan. Guru praktikal pendidikan Islam mempunyai tahap pengetahuan dan pengaplikasian yang tinggi terhadap gamifikasi dalam talian. Ini selari dengan kenyataan Muhammad Rosli dan Khalid 2017 yang mana generasi muda iaitu siswa guru amat digalakkan untuk melibatkan diri dalam inovasi pendidikan melalui gamifikasi kerana gamifikasi ini sangat menarik bagi strategi pendidikan. Seterusnya, tahap keberkesanan aktiviti gamifikasi dalam talian terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikal pendidikan Islam adalah berada pada tahap yang tinggi. Ini selari dengan kajian oleh Aziza Ali, Lutfia Natra dan Azrina 2021 yang menyatakan bahawa gamifikasi dapat menjadikan aktiviti pembelajaran lebih aktif, menarik dan menyeronokkan. Akhir sekali, terdapat hubungan yang positif dan kuat antara tahap pengetahuan dengan tahap pengaplikasian gamifikasi terhadap pengajaran dan pembelajaran guru praktikum pendidikan Islam, yang mana guru akan menghadapi kesukaran dalam mengaplikasikan gamifikasi dalam pengajaran dan pembelajaran sekiranya tidak mempunyai pengetahuan yang jelas, iaitu Anzila dan Syahlan Surat 2021. Baiklah, cadangan kajian lanjutan. Terdapat 3 cadangan kajian lanjutan yang saya rangka. Yang pertama adalah populasi kajian yang lebih besar, iaitu mengadakan kajian terhadap populasi yang lebih besar sama ada pelajar RPG mengikut zon ataupun guru-guru sekolah. Yang kedua, mempelbagaikan metodologi kajian sama ada dengan membuat kajian kualitatif ataupun membuat kajian kualitatif dan kuantitatif. Dan akhir sekali, meluaskan fokus kajian. Jika saya buat pengetahuan dan pengaplikasian dan keberkesanan, saya boleh meluaskan fokus kepada isu dan cabaran guru dalam melaksanakan gamifikasi. Baiklah, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Majlis seterusnya mempersilakan Dr. Muhammad Rusti bin Abdul Majid dan Dr. Ghazali bin Ismail untuk mengemukakan soalan kepada pembentang. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama sekali, syabas dan tahniah kepada Nur Zakiah binti Muhammad Saleh ya, kerana telah membentangkan satu tajuk yang agak amat relevan lah pada masa kini ya. Salah satu ciri kajian yang baik ialah pemilihan tajuk atau isu tu sesuai dengan semasa. Tentang gamifikasi tu baguslah. Kemudian saya nak tanya, reka bentuk kajian Zakiah ni, reka bentuk jenis apa? Reka bentuk kajian tinjauan, pendekatan kuantitatif. Tinjauan Ya. Alright. Kemudian yang Zakiah nak tahu tentang pengetahuan, aplikasi dan keberkesanan. Okey, semuanya saya nak detail sikit lah. Zakiah ada buat triangulasi tak tentang kajian ini? Sama ada nak mengesahkan betul tak keberkesanan itu benar-benar berlaku dalam kalangan guru pelatih kita? Saya tidak ada membuat triangulasi. Tak ada cepat tak ada triangulasi lah. InsyaAllah akan datang saya akan membuat triangulasi untuk memastikan keberkesanan. Dia kalau biasanya kalau tinjauan ni keberkesanan tu kalau boleh kita elakkan lah sebab dia perlu lagi mendalam lagi. Nak pastikan dia berkesan tu dia perlukan kepada beberapa triangulasi tadi. Yang tu lebih valid lagi data dia daripada kita hanya ni berkesan ke tinjauan saja kan. Kalau Zakiah boleh buat pengetahuan dan aplikasi tu mendalam itu lagi cantik lagi lah. Sebab pada saya keberkesan ni kalau tinjauan tu tak berapa nak kena sangat. Dah mendalam sangat tu. Ni boleh pergi pekat master ni keberkesanan ni. Tapi kalau saya mampu tak ada masalah, boleh aja. Cuma dari segi tinjauan ni dia tak berapa nak siku kata. Apapun yang lain-lain cantiklah. Cermat buat dengan baik, persembahan pun menarik. Itu sajalah dari saya. Terima kasih banyak doktor. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah kepada Nur Zakiah binti Muhammad Saleh. Pembentangan yang baik. Tajuk dan prosedur yang dilakukan untuk menyiapkan kajian ini pun nampak well prepared lah. Lengkap lah, agak lengkap.
prosedur-prosedur yang dilakukan pun di peringkat sarjana muda ni saya rasa baiklah, dia sudah melalui proses yang baik. Cuma saya nak tanya satu, kita tahu bahawa gamifikasi ni memang dia sangat berkesan dalam PDP dan memanglah di IPG pun sangat menekankan soal teknologi. Cuma dalam kajian ini, apakah sebenarnya yang wow faktornya selepas berapa lama buat kajian ni? Katalah setahun kan? Sem 6 dulu kan? Sem 6 dulu asas penyelidikan sampai kepada laporan. Bila buat kajian, dapat data, dianalisis, pasti akan ada satu dapatan yang sangat-sangat bermakna untuk kajian ini. Jadi apakah ada tak yang membezakan kajian ini dengan kajian-kajian yang pernah dibuat tentang gamifikasi ini? Baiklah, terima kasih yang Doktor. boleh menjadi kebanggaan lah kepada pengkaji, terutamanya Zakiah bila dah buat effortnya, pasti ada dapatan yang sangat-sangat baik. Baiklah, terima kasih Doktor kerana bertanya. Bagi saya, dapatan yang lain daripada yang kebiasaan yang saya jumpa berdasarkan dapatan-dapatan yang lepas adalah hubungan antara pengetahuan dengan pengaplikasian. Di mana saya mencari hubungan antara pengetahuan gamifikasi dan juga pengaplikasian gamifikasi yang mana tidak jarang-jarang dibuat dengan dapatan-dapatan kajian yang lepas. Dan dapatan ini bagi saya sangat menarik kerana dapatan itu menunjukkan pengetahuan sangatlah berhubung kuatlah dengan pengaplikasian. Ini menunjukkan sekiranya guru tu tidak mempunyai pengetahuan yang jelas tentang gamifikasi. Memang kita tahu gamifikasi tentang permainan macam Kahoot, semua tu, tapi tak semua guru tahu tentang elemen-elemen yang sebenar macam mata ganjaran. Jadinya kat sini saya mendapati bahawa dapatan kiasan ini sangat bermakna lah. Maksudnya nak menunjukkan betapa pentingnya pengetahuan untuk mengaplikasikan gamifikasi. Terima kasih Doktor. Terima kasih diucapkan kepada para panel dan saudari Nur Zakiah binti Mat Saleh selaku pembentang terakhir bagi sesi ini. Tahniah juga diucapkan kepada semua pembentang yang terpilih pada pagi ini. Diharapkan segala komen membina dan cadangan yang diberikan oleh para panel dapat meningkatkan lagi kualiti kajian masing-masing. Kini majlis kita telah sampai ke penghujungnya. Sebelum majlis bersurai, marilah kita bersama-sama menyanyikan lagu Institut Pendidikan Guru Malaysia. Institut Pendidikan Guru kami sentiasa bersedia menjulang etika kerja, berkorban jiwa raga, menjunjung aspirasi bangsa negara tercinta. Demi bangsa berintegriti, keunggulan peribadi, mencerdaskan keimanan, mendidik anak bangsa. Kami bangga menjadi guru, kejayaan dihormati, tidak cuma menimba ilmu, tapi setulus hati dan budi. Berwibawa, berintegriti, keunggulan pribadi, mencerdaskan keimanan, mendidik anak bangsa. Kami bangga menjadi guru, kejayaan dihormati, tidak cuma menimba ilmu, tapi setulus hati dan budi.
Dengan ini berakhirlah sudah majlis kita pada hari ini. Saya mewakili jawatan kuasa majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat secara langsung maupun tidak. Sekalung ucapan penghargaan juga diucapkan kepada Encik Biamin bin Ahmad dan Tuan Haji Ahmad Fitri bin Mazlam, Pegawai Teknologi Maklumat serta kru-kru multimedia IPG Kadar I atas kelancaran majlis dalam talian kita pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis bersurai.